Test 1 2 1 2 1 2 testing. Test 1 2 1 2. Testing 1 2 3 1 2 3. Apa khabar semua? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Masuk guys. Masuk sila ambil tempat masing-masing. Semangat guys, semangat malam ni. Alright. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invisible. I'm a never tingle day. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. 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 Okay, guys, panas. Kita tunggu yang lain lagi. Kita masih menunggu yang lain. Just 1 2 1 2 1 2 1 2. Dengar lagu tak, guys? Just 1 2 1 2. Dengar lagu kan? Porsche with no brakes, I'm invisible. I'll win every single trade. I'm more powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. I'm unstoppable today. Test 1 2 1 2 1 2 testing bersama dengan DJ anda sekarang. Yes. Testing. Dengar lagu kan. Okay, bersama dengan DJ anda malam ini, bersama dengan DJ CMS. DJ CMS in the house. Let's see berapa ramai nama dia. 774 guys, 774. Bersama dengan kita lah tadi Sial, Unstoppable guys, Unstoppable. Tadi kita pasang lagu tu sebab apa, bye? Sebab kita nak, bila kita trade, bila profit, kita nyanyi lagu ni bang. Kita bagi positif vibe pada kita. Tiap kali kau bayangkan kau entry, lepas tu price macam news minggu lepas, price terkejut, kau nyanyi lagu ni bang, lagu ni, oh my god, sedap, unstoppable bye. So dia akan bagi positif vibe pada you all semua, you punya subconscious mind akan activate everything. Semuanya akan positif bye. Bila positif, kau akan semangat, semangat untuk masa hadapan, semangat untuk esok, semangat untuk hari Senin, semangat untuk, apa kata kita pasang lagi sekali lagu ni. Semangat untuk kita trade hari Senin supaya profit ya. Jawa Barat hadir guys, tengok 9840 guys, 1000, kita dah ada 1000 viewers. Cuba bagi tahu tempat you all, line clear tak clear, cuba bagi location dan clear, location dan kita tengok clear tak clear. Test 1 2 1 2. Okay, membaru dengar suara cikgu, semangat bah, hari ni kita semangat sikit. Kita tengah tanah lemah-lemah dan kita pasang lagu ni bang. Untuk semangat kita pasang lagu yang sesedap. Kita layan dulu sementara kita tunggu lagi. Div-div kehormat
yang masih lagi menunggu dah parking di luar sana, sila scan masing-masing mask jatuh, jangan lupa pastikan anda memakai mask masing-masing. Jarakkan terpadu anda 1 meter daripada yang lain. Palembang clear, Singapore clear, Melaka hadir, KL clear, Brunei clear, Kedah clear, OK DJ Pasir Kudang, Line clear, KL clear, Egypt clear, Egypt. Salam dari Terengganu, waalaikumsalam. Masing-masing ambil tempat duduk masing-masing, ambil tempat duduk masing-masing. Satu-satu yang VIP, sila duduk di depan, di depan sekali. VIP, VIP, sila ambil tempat duduk masing-masing. Alright. Sementara itu kita pasang lagu Unstoppable. Saya tak kuat ni, bye. Nak tanya sikit, nak tanya sikit kan? Okey, lagu kalau okey lho. Lagu dengar, lagu dengar lah lagu. Clear, clear, Kuala Lumpur clear, Pahang clear, Muar clear, Sabah clear, Singapura clear. Laju gila kan? Laju gila. Semangat, semangat, semangat. Amerika ada lagu Kromak, bye. Pluto ada, Melaka daripada Masalih ke dekat? Masalih, USA ke? Asiasi orang-orang jauh je semuanya. Daripada overseas, daripada London, daripada UK, daripada Australia, ke daripada Rusia, tak ada ke yang belajar dengan saya ni, bye. Budapest clear, macam tu lah, daripada Budapest, nama Melayu tapi daripada Budapest sahaja clear, Brunei clear, Muar clear, Bota clear. Laju jelas sego, okay, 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 Brunei clear, Brunei, lagi-lagi kena, laju gila, kena baca pun tak sempat. PC, kalau ada nanti terbakar pula PC saya malam ni. Kita ada 1,500 orang lagi, masih lagi menunggu yang lain-lain. Kita layan-layan dulu lagu eh. Malam hari ini, malam
Itu dah bila Welcome Negeri guys. Welcome Negeri, kita dah boleh balik kampung. Siapa yang dah lama tak balik kampung, jumpa ibu ayah, jumpa kampung, jumpa ayah mitik kat kampung apa semua. Besok guys, besok kita pagi-pagi sebelum subuh, sebelum subuh kita bangun. Lepas tu kita pack. And then kita boleh, sekejap lah, kita boleh balik kampung. Siapa yang nak balik kampung? Saya download sekejap lagu ni ya. Lagu ni sedap sangat lah. Okay. Okay. Siapa yang nak balik kampung besok? I'm unstoppable today. Tekan. Laju lagi guys. Tak. Komen. Masih ramai lagi. Lagu kuat. Cikgu tak dengar suara. Okay, kejap. Saya setting kejap eh. Okay, sekarang should be okay. Dengar suara tak? Dengar suara DJ CMS. Baik, bersama anda malam ni kita akan bersiri bercakap dengan chat. Malam-malam minggu ataupun malam Isnin kita akan siri bercakap dengan MT4. Kita ada problem sikit dengan saya punya PC ni. I ada download something and then this keep on coming. What is this? Layan-layan suara cikgu bunyi dalam. Kita pakai bunyi bass. Download. Come on guys. Kita dah ada 1600 lagi sikit 920 ataupun 950 kita akan start eh. Kita make sure biar semua orang dah masuk dulu. Bila ramai masuk barulah kita start kan, baru sedap sikit. Nanti kata kesian, nanti ada yang lambat masuk, ada yang orang cakap baru nak masuk, tiba-tiba dah terlepas. Macam orang cakap apa tu, cikgu mic kuatkan sikit kejap eh. Test 1 2 1 2 1 2. Ataupun you boleh pakai headphone. Saya try. Okay, this is I already dah maximum kan I punya mic. Clear tak clear guys? Kalau yang tak clear, boleh pakai headphone. Pakai headphone ataupun pakai pakai earphone. Hai Suruh Hadi, kau cakap aku macam DJ Pasaraya. Baik, level aku bukan level Pasaraya je DJ. Ini level mahal ya DJ. Awak cakap dekat DJ Radio Forex FM .forex.sm di mana kita akan mendengar cerita-cerita seram malam Isnin di cerita seram bersama dengan DJ CMS, di mana kita akan cerita pasal kemurungan trader-trader yang selalu MC dan juga loss, dan juga Fazli pun ada. Bubu dah ada kat sini bang. Alright. Sekarang dah pukul 9.15. Tekan. 1741 concurrent viewers. Okay, I try pasang ni sekejap ya. Sekejap guys. I nak pasang lagu ni macam tak boleh je. Sekejap ya. Tak boleh lah. Apa masalah ni? Ayai. Sudah. Okey. Yang ni sekarang clear ya. High impact CMS speech. Okey, clear tak? Kuat kan? I dah maksimumkan I punya apa ni, mikrofon. Dah maksimum. Kalau tak dengar juga, I tak pastilah. Okey, malam Jumaat lah. Malam Jumaat kenapa tu? Papa Zola, pipi mana dah tidur? pipi. Cikgu, sorry cikgu, memang layak jadi DJ. Dulu saya masa saya sekolah dulu dekat universiti, ada satu peluang untuk saya untuk jadi DJ tu. Untuk jadi DJ. Peluang. Memang sangat-sangat peluang yang sepatutnya saya dapat lah. Tapi, by the time masa tu saya pergi, that masa tu ada, zaman dulu guys, ada selalu fun fair. Siapa sini selalu pergi fun fair? Fun fair zaman dulu ada panggil ekspedisi joget ke, ada buat apa, ada buat macam tu. So zaman sekarang dah tak ada lah. Zaman dulu fun fair memang top bang. Tahun 95, 96, 97 masa tu ekspedisi memang cakap top gila lah.
Lepas tu dia orang ada buat satu booth, booth untuk dia nak cari DJ ataupun siapa yang boleh cakap suara yang deep deep ataupun suara yang dalam untuk baca iklan. Lepas tu I try lah, but unluckily by the time I datang apa tu, dia punya booth sudah tutup. Alah pak, so kalau tak saya mungkin dah jadi DJ sekarang. DJ tak apalah, kita jadi DJ for right kan. Okey, nampak gaya je kita punya komen pun dah slow, so kita mungkin dah boleh start lah. Unstoppable today kita ada 1840 1852 masih lagi menunggu lagu-lagu semua. Iklan clear. Dengar suara cikgu je terus nak tekan. Hai, tekan like guys. Tekan like. Okey, sendayan loud and clear. Thank you very much cikgu, suara macam suara Ismahalil. Ya yeah, ya. Yeah. I tengok I sendiri dengar suara Ismahalil. Yalah, ada sikit-sikit macam suara saya ataupun suara saya macam suara Ismahalil malam-malam. Okey, saya nak nampak suara Ismahalil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So malam ni. Ah, dia biasa Ismahalil, Abang Ismahalil ni dia buat malam kan, malam dia cerita hantu, cerita apa semua, cerita yang mengerikan. So saya pun cerita hantu jugalah. So, dalam sebenarnya guys, anda semua di dalam bayangan MT4. Sesuatu yang mengerikan bakal berlaku kepada anda semua. Okey. Lagu nak kasi on. Dah kejap. Kita pakai lagu-lagu lain pula lah. Lagu lain nak Bad to the Bone ke? Kita pakai lagu. Okey, lagu ni. Lagu lama lah. Saya semua lagu-lagu lama lah. Sementara tunggu kan. Lagu-lagu baru ni saya tak faham. Saya tak tahu lagu-lagu apa yang saya sedar lagi yang baru. Alright. Bella Chow 1 Johor clear. Paling ngeri adalah MC panggilan Margina. Ada pada satu malam seorang trader telah dipanggil. Menampak panggilan telefon yang mengerikan dari broker. Panggilan daripada Cik Margina. Jadi senar-senar lagu yang best untuk kita pasang hari ini. Dia pasang lagu Fake Out lah. Fake Out. Ini pun juga lagu-lagu yang panas. Dengar tak lagu guys? Lagu dengar. Lagu promo. Okay. Salamat. Saya punya komputer ada problem sikit lah. Ada software, siapa yang hantar software? Analyzer pun masih nak download dia. Lenny Travis tadi, kita lagi buat kepada lagu lain. Saya nak lagu pasang lagu ni lah. Tapi mana sekejap lah. Lagu Bad to the Bone. Sebelum kita start, kita pasang dulu satu lagu Bad to the Bone. Lagu daripada Peter Terminator. Fake out. Nanti kita akan belajar fake out lah hari ni. Hari ni kita akan belajar fake out. Okay, ni lagu dia. This is it. Okay, satu lagu last. Lepas tu kita akan start Okay. Layan lagu Bad to the Bone guys. Ni lagu kelas ni. Full majlis dia pakai lagu ni. Born, the nurses all gathered round and they gazed in wide wonder at the joy they had found. Ada yang nak belajar entry? Okay, malam ni kita akan belajar entry. Jangan risau. She could tell right away. Hari ni kita belajar entry dan saya akan belajar macam mana nak full margin. Oh, lagu kuat sangat. Sekejap. Ada yang tekan lagu slow. Okay. Okay dah sekarang. I'll break
Okey, macam mana perasaan korang belajar forex macam ni? Ada lagu-lagu, ada macam-macam. Okey ke? Kan, taklah bosan kan? Ada setengah tu cikgu-cikgu ajar forex. Apa benda lah, bosan. Baru 5 minit, 10 minit dah tidur lah tu pula. Kesian. Dah 2,000 guys, thank you very much. Siapa yang datang malam ni, dah 2,000. 9.30 kita start. Lagi 8 minit, kita layan dulu. Balik kampung. Nak pasang lagu balik kampung tak? Tahniahlah siapa yang boleh balik kampung besok-besok lah. Besok dah boleh balik kampung, bye. Bangun pagi. Ajak, bangun pagi, kita besok pagi kita balik kampung. Malam ni kita live dulu, live. Kita dengar news paling penting malam ni. News CMS speech. High impact CMS speech. So, jaga-jaga ya. Siapa sini duduk dekat Pari Sulung? Pari Sulung, Batu Pahat, Johor. So maybe kita boleh kata-kata dekat kampung Pari Sulung, Batu Pahat, Johor. Saya pun dah lama tak balik BP ya. Saya pun dah lama tak balik boleh Pari Sulung. So nanti kalau saya balik, bolehlah kita minum-minum, sesi-sesi minum-minum. Alright. Nanti kita startkanlah muzik. Startkan, kita slowkan muzik. Okay. Bila kelas start, saya dah tak pasang muzik lah. Saya pasang surah Ar-Rahman ke surah apa ke, biar panas sikit kan. Biar korang macam terbakar sikit, baca surah Yasin ke apa. Okey tak kalau pasang surah Yasin? Saya nak bagi satu tips guys. Kat sini siapa yang masih lagi blur-blur, tak faham, selalu sangat susah nak faham. Siapa sini yang masih bila belajar ada susah nak faham? Saya bagi satu tip. Ini benda betul, bukan benda main-main eh. Apa you buat, you cari surah Ar-Rahman. Surah Ar-Rahman tau kan, surah Ar-Rahman. Dekat YouTube, you download kat handphone. Lepas tu bila you belajar ataupun bila you buat something, you pasang 24 jam. You pasang 24 jam, just biar dengar je. Pasang je benda lah tu, surah Ar-Rahman. Surah Ar-Rahman ni, dia punya ni memang banyak. Dia punya orang cakap fadilat dia memang banyak. Sebab ada seorang student tu, bukan seorang student lah, ada saya baca dekat mana ni, Dia student university. Dia score diploma dia dapat 4 flat, degree dia dapat 4 flat, dia semua pun dia score, everything dia score. Memang dia score tak bagi chance punya. Lepas tu bila ditanya rahsia dia ialah tiap kali dia belajar, dia akan pasang surah Ar-Rahman 24 jam. So you kena amalkan dalam ni, dan benda inilah saya pun selalu amalkan juga. Maksudnya bila saya analisa chat, saya akan pasang surah Ar-Rahman. Lepas tu dia jadi tenang. Bila jadi tenang, you nak ajar apa semua, you nak belajar ataupun you nampak setup semua nampak depan mata. Trader efek kebenaran. Orang cakap you boleh panggil saja cikgu Papa Zola lah. Efek kebenaran, efek PP mana PP. Tapi benda ni lah memang betul. Ramai yang cakap ada improvement bila dia surah Ar-Rahman, baca surah Ar-Rahman, bila dia tengok video, bila dia belajar apa semua, dia dapat lebih kefahaman. Maksudnya sebenarnya kepandaian kita bukan daripada otak kita bang. Kepandaian ataupun idea-idea yang kita dapat tu adalah daripada satu server dipanggil subconscious mind. That server tu dia akan bagi signal pada you punya otak, dan otak dia akan bagi signal pada you. So orang cakap kena selalu buat communication ataupun buat connection dengan that server, supaya senang kita nak jadi trader yang nampak, yang senang faham. Kalau tak, nanti kita susah, kita selalu struggle. Saya tengok ada few student ataupun setengah student yang bila belajar forex, dia macam masih tak faham, dia tak faham. Sebab otak dia serabut. Satu otak dia serabut. Bila otak dia serabut, jadi communication com ataupun perhubungan communication dengan Tuhan ataupun dengan that server, dia jadi orang cakap tak dapat dibaca. Macam bila communication kita lost ataupun you tak dapat lah, you tak dapat benda lah tu. So kalau you buat that connection dengan baik, insyaAllah memang tak ada masalah. Kalau you buat ni memang tak ada masalah.
Okey. Kita lagi 4 minit sementara tu. Benut Hadi, Benut Hadi ala Alam Bazra. Okey, lagi 3 minit kita akan start. Hari ni ada 2000 buku cat lupa semua cikgu. That's why setengah kita sebab time belajar nanti saya dah ajar, nanti saya akan ajar semua support resistance everything. Time belajar macam senang je, teori senang. Tapi bila buka cat, kelang kabut, hilang semua ataupun semua sebab otak kita apa ni? Tak dapat nak buat communication tu ataupun dia jadi blur, Okey, dia jadi blur, dia susah nak cakap, susah nak menerima, orang cakap menerima ilmu. Try. Okey, so sekarang ni pergi ambil handphone, buat masa sekarang ni pergi buka YouTube, pasang surah Ar-Rahman. Sambil belajar, jadi kita boleh dengar surah Ar-Rahman. Jiwa pun tenang, orang punya otak frekuensi pun rendah. Bila frekuensi rendah ataupun bila otak you tenang, you senang dapat. Nanti tiba-tiba you dapat I panggil dia the oh moment. Bila you belajar, oh macam ni, itu important. Bila you dapat that oh moment, itu mahal. Itu adalah signal daripada Tuhan. Dia bagi pada you. Orang lain tak dapat. Siapa yang dapat that oh moment, dia yang dapat. Maksudnya dia dapat kefahaman. Something like that. Yes, Amirul Arif, kita baru start. 9.28, lagi 2 minit ya. Lagi 2 minit kita akan start. Masih ada lagi student-student yang belum masuk lagi. So I try sekejap. I think okay kot. Kan? Nak tanya, is you all semua masuk daripada mana? Masuk daripada Telegram ke? Masuk daripada YouTube direct ke? Ataupun masuk daripada link siapa-siapa share ke? YouTube direct, ada yang cakap daripada YouTube direct, masuk yang daripada Telegram, okey, masuknya Telegram okey kan. Okey, sekarang dah pukul 9.29, lagi 1 minit kan, lagi 1 minit. Lepas tu, nak tanya pasal apa lagi. Daripada TikTok. Daripada TikTok pun dapat juga. Saya ada TikTok juga. Siapa nak follow saya punya TikTok, tengok saya joget-joget. Gile-gile kat TikTok kan. TikTok kita kena santai-santai lah. Dulu dekat TikTok try selalu hantar apa ni, orang cakap SS biru-biru ataupun SS profit kan. Kena block dengan TikTok kot. Kena block. So tak payahlah. Relax saja. Okey, 9.30. Boleh start kan? Dah boleh start belum? Saya test kejap, you all nampak apa sekarang? Cuba kita buka MT4 kejap. Okey, nampak MT4. Cuba kita buka pin. Okey. Boleh. Boleh start . In 3, in surgery, in 5, 4, 3, 2, Wan, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar semua, salam sejahtera, salam satu Malaysia, Brunei, Singapura dan Malaysia. This is your captain speaking, Captain Vladimir Mansur Safari from the Russian spaceship. And do not be touching anything. We are going to start and our spaceship is about to launch in 5 minutes. So please fasten your seatbelt and we are going our flight. Thank you very much. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So semalam kita dah belajar tentang basic support and resistance dan major support resistance dan significant support and resistance pun dan key level pun dah. Key level semua dah faham. Kalau saya ulang balik, SSR adalah significant support resistance. Level di mana you ada support resistance, support resistance, support resistance. Okay. Lepas tu kalau saya lukis balik kat sini lah. Saya lukis balik, saya ulang balik SSR. It's okay, no problem. Siapa yang tak dapat datang semalam boleh tengok dekat
dekat live ataupun dekat rakaman untuk dia jadi significant, let's suppose significant resistant, dia kena paling kurang ada 2 resistant. So this is your significant resistant. I tulis SIG resistant saja, SIG R maksudnya significant resistant. And then let's suppose price naik ke atas, lepas tu dia break ke bawah. So kita ulang balik lah, kita ulang balik. And then kita ada 2 support yang sama baris kat sini. Bila ada 2 support sama baris, so dia adalah significant support. Okay, oleh kerana di sini, di line yang sama, dia ada significant resistant dan significant support, maka line ini dipanggil SSR, iaitu significant support and resistant. Okay, after that, let's suppose katakanlah price turun ke bawah. Price turun ke bawah, dia buat base drop ataupun demand ataupun supply zone. Laju sangat ke saya cakap? Okay kan? Dia buat drop base drop ataupun king ataupun whatever ataupun supply zone. Saya tulis drop base drop, which is kita akan belajar minggu depan as supply and demand. So dia dah jadi apa sini? Line ni dah jadi key level, tempat di mana kita nak entry. Jadi kalau ada semalam siapa yang tanya macam mana nak entry, sebenarnya kita dah belajar semalam. Kita entry dekat key level. So salah satu tempat lah. Ada yang ada yang dia punya screen blur, tak clear, tak HD. Mungkin disebabkan oleh internet anda yang slow, sambung internet. Make sure you pakai wifi. Ataupun kalau you tak ada wifi, you boleh pakai wifi jiran. Ataupun kalau tak boleh pun, you boleh pakai wifi mama. Make sure, okay. So hari ni kita nak belajar trend. Kita nak belajar trend. Apa itu follow, apa itu trend, follow trend dan juga lawan trend. Okay. Layar kabur mungkin sebab internet kamu yang slow di sini. Saya enggak bisa setting apa-apa di sini. Ya, kerana sayanya macam biasa aja. Yang mungkin internet kamu yang slow, saya enggak pasti. Boleh cakap Indonesia, Pak, ya, boleh. Okay, let's suppose kita ada resistance kat sini. Okay, ini kita akan belajar trend. Okay, di sini kita dah tahu ini adalah resistant. Kita ada resistant, lepas tu price break ke atas. Ini dipanggil breakout. Price breakout ke atas. So bila price breakout ke atas, biasanya katakanlah price turun balik. Lepas tu dia naik lagi ke atas. So dia buat lagi breakout. Dia buat lagi breakout. So dia buat breakout lagi. So sini pun resistant juga kan. So bila price keep on going up, time frame tak kisah mana-mana, nanti saya akan tunjuk dekat chart. Ini dipanggil uptrend. Trend tengah up. So masa ni kita cari buy saja. Kita cari buy. Kalau cari sell boleh, tapi untuk cakap turun ke bawah, let's suppose katakanlah price turun ke bawah, you nak sell ke atas, ada setup apa-apa, kita sell untuk orang cakap pullback. Dia panggil pullback ataupun reversal. Bukan reversal, pullback. Bila price pullback, pullback ataupun apa dia panggil satu lagi tu, apa nama dia, pullback lah. Okay, betul lah, pullback. Retrace, satu lagi dia panggil retrace. Bila price naik atas, dia retrace. Biasanya dia akan sambung lagi trend naik atas. So maksudnya macam tu lah. Biasa market kalau you tengok memang macam tu. Dia akan turun atas, dia macam wave. Wave dia naik turun, naik turun, naik turun, naik turun, naik turun, naik turun. So bila dia naik, dia keep on breaking resistance. Price break resistance. Okay, ni resistance. So uptrend adalah also dia panggil uptrend. Uptrend maksudnya price keep breaking resistance. Price keep breaking resistance. Maksudnya sorry, pakai yang 720, dia punya HP pula, HD.
press keep breaking resistance, so dia dipanggil uptrend. Maksudnya kita cari buy saja sebab major ataupun pergerakan asas pergerakan asas lah tengah uptrend. So macam UJ apa semua tu dia tengah uptrend. So biar aje, tunggu dia turun retrace, kita cari buy. Kita cari buy, kita cari buy, kita cari buy, cari buy. Nak sell, sell sekejap je. Turun bawah balik jumpa support, kita akan cari buy lagi. Okey, ini dipanggil uptrend. Okey, so far faham? So far follow eh? Ini senang sekot. Okey, dalam uptrend ni atau resistor ni, resistor, resistor ni, kalau kita panggil dia sebagai high low ataupun higher high lower low, ianya juga dipanggil sebagai high. High. Eh? Nanda. Dia panggil high. High ataupun H. Kita biasa marking sebagai H saja. Okay. And then plus yang turun ke bawah and then naik ke atas, support kat sini, saya tulis S. Support kat sini dia panggil low. Low ataupun L saja. Biasa orang marking sebagai L. Okay, lepas tu price naik ke atas. Bila price naik ke atas, dia break this resistance. Bila dia break this resistance, price membuat higher high. High yang lebih tinggi daripada sebelumnya. Ataupun kita panggil dia higher high. Boleh tak? Faham eh? Dia buat higher high. High daripada mana? Kenapa dia dipanggil higher high? Kenapa dia lebih tinggi daripada siapa sebenarnya? Kita kena look to the left. Dia lebih tinggi daripada resistance sebelumnya di sebelah kirinya. So sini high, sini adalah higher high. So price naik lagi sampai ke atas dekat resistance, resistance sini kita panggil dia, kita panggil dia higher high juga, eh, higher high. Higher high dia akan, kenapa higher high? Sebab dia break resistance sebelum dia. So dia panggil higher high. So bila dia break ke atas, keep on doing higher high. Okay, so far faham? Boleh kan? Ini simple lah. Tapi ada setengah newbie yang tak faham. Sebab nanti bila kita bab QM, nanti dia ada high low, high high low low, something like that. So ada tanda-tanda reversal, tanda. So benda lah ni kena tahu. High low, high high, high high, high high. So, kalau tak faham, tanya je. Jangan malu-malu. Saya tak marah. Semua otak-otak kat dalam ni semua tak marah. Sebab dulu sama saya belajar pun, saya pun tanya orang. So dekat sini tadi, so boleh boleh sambung eh. So dekat sini tadi low, dekat sini ada low. Saya buat kotak kejap. Dekat sini ada low. So dekat atas ni pun ada low juga. Dekat sini pun ada low. Tetapi low dekat sini dia lebih tinggi daripada low sebelumnya. So di sini dia panggil higher low. Maksudnya low yang lebih tinggi daripada low sebelum dia. Eh? Higher low. Ini higher low. Sini pun higher low. Higher low. Alright. Okay, now higher high, ada soalan tanya higher high price break shadow resistor sebenarnya dengan candle dan cikgu. Yes, dia kena break candle sekali dia pergi jauh. Memang dia break, bukan break sikit-sikit dengan shadow, bukan. Dia break, memang dia perjalanan dia jauh, macam perjalanan ke akhirat sana. Maksudnya dia naik atas, dia break terus. Macam UJ tu kan, you tengok UJ, dia kan break, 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 break ke atas tu. Itu, sekejap, saya buka UJ kejap. Siapa yang sell UJ tu apa semua, kalau kita tukar time frame kejap eh. Dia tengah break high, dia tengah break high, dia tengah break high. Maksudnya kejap saya tukar sekejap dalam ni, saya tukar chart ni. Nampak tak chart UJ? UJ, UJ, USD JPY. USD JPY sampai ke akhirat. Maksudnya fly to the moon. Kalau si Elon Musk cakap to the moon, to the moon. Ni maksudnya dia naik-naik. Kau janganlah kau nak lawan sel bang. Maut, maut kau nanti akan kau meninggal. Meninggal bye. Sini ada resistance. Saya besarkan sikit lah. Ini time frame. Time frame tak kisah bang eh. Sebenarnya kalau boleh kita nak time frame besar. Time frame besar maksudnya time frame tak kisah lah. Okay. Tapi untuk kasih senang sini, saya tulis sini resistance, betul tak? Atau saya tulis sini high. Let's suppose this is high. This is high. High. H-I-G-H. Lepas tu, you perhatikan price break. Dekat sini price break. Ataupun saya buat satu bulatan sini, price breakout. Ini dipanggil breakout. Breakout ni dia kena betul-betul clear breakout bang. Clear breakout. Clear breakout tu maksud dia apa?
ataupun clean breakout. Saya panggil dia clean. Clean maksudnya breakout yang bersih. Bersih lagi membersihkan, suci lagi menyucikan. Dia panggil clean, clean breakout. Maksudnya sebatang. Maksudnya dia dengan body-body. Saya buka lagi ya. Saya besarkan lagi kalau tak nampak. Kalau tak nampak juga pakai kanta. Pakai kanta. Nampak? Dia clean breakout tu. Makin dekat sini resistance high, sini dia buat breakout. The clean breakout dekat body tau bang. Ni the body. Tahu tak yang cerita apa tu? Mr Bean tu yang dia suruh lukis perempuan tu. Cikgu tu dia cakap kau lukis the body. Lukis the body. Ini dia breakout dengan body, bukan dengan shadow lepas tu dia patah balik. Tak. Dia nak naik dengan the body lepas tu dia naik besar. Dia naik besar macam tu. Nampak tak? Kalau tak nampak pakai kanta bang. Pakai kanta. Kalau tak nampak juga pakai cermata yang double, atau kalau pakai siapa yang rabun, boleh pakai cermata yang rabun dekatnya. Candle tembus lah, macam candle tembus, something like that. Okay. Satu lagi benda ni penting. Siapa tahu kenapa penting bila break up? Di sini kita ada resistant. Saya marking sebagai R1 lah. Resistant R1. Okey. Dekat sini ada lagi resistant lagi. Dia kalau dah break atas, you marking dia punya level dia tu. Biasa memang dah tanda-tanda lah tu. Tanda-tanda orang cakap. Saya padamkan dulu benda lah ni, saya letak satu line. Dekat resistance sini saya marking. Ini R1, sini R2. You nampak tak R2? R2 dia naik atas, dia break atas tapi dia turun bawah balik. Dia turun bawah balik. So ini tak dipanggil breakout. Ini tak dipanggil breakout. Ini cuma cocok. Ini panggil cocok je. Cocok atas, belum lagi cocok bawah. Dia cuma cocok. Apa dia buat sebenarnya? Bila dia break kawasan ni, dia dah cocok atas. Dia dah clearkan order. Maksudnya you punya supply zone dekat sini. Let's suppose saya marking sini supply zone lah, which is kita akan belajar nanti. Don't worry. Okay. Saya marking sekejap. Kita belajar sekejap. Okay, supply zone ni dia macam ni. Ada naik. Lepas tu dia turun. Dia ada candle biru. Lepas tu ada candle merah. Ni supply zone. Ini dia panggil Rally base drop. So biasanya rally base drop ni dia akan tahan price lah. Dia akan tahan price. Bila price sampai situ dia akan tendang. Sebab ini adalah supply zone ataupun supply zone. Kita belajar sikit-sikit lah. So this, macam mana kita nak tahu yang supply zone ni dah cocok ataupun dah lemah? Kalau you tengok dekat sini pergerakan price, kita kena baca sikit pergerakan price. Kita kena orang cakap, Siri bercakap dengan chat. Apa kau buat ni? Apa Eugene kau buat? Apa? Jadi kita kena bercakap dengan chat Radiant selalu supaya kita tengok pergerakan. Dia nak buat apa sebenarnya? Kita nak try. So dekat sini price naik atas, dia cocok benda lah ni. Dia cocok. So saya bulat kat sini, dia cocok kat sini. So apa dia buat je lah. Bila price cocok kat atas and then terjun ke bawah, turun ke bawah, maksudnya supply zone ni masih ada order. Masih ada order. Tapi at the same time, lepas tu dia tengok kat sini, the next time dia cocok dan tertembus. Dia cocok dan tertembus. Ini dipanggil bahasa supply dia dipanggil apa? Saya lupa lah. Consume ke apa ke, saya tak ingat lah. Mula-mula dia cocok dulu, tapi bila yang sini saya buat yang bulat kat sini, maksudnya bila dia dah berjaya, bila price dah berjaya cocok, ataupun dipanggil apa lah, dah melepasi resistant dekat sini ataupun rally base drop kat sini, maksudnya order kat sini dah habis dah. Consume. Dia dah panggil consume. Maksudnya supply zone tu dah habis. Memang totally habis. Tak ada lagi dah supply zone. Ini tidak lagi dinamakan breakout. Ini belum lagi breakout. Breakout yang ni. Lepas tu dia try lagi. Wham! The break berjaya break naik atas. Berjaya naik. So maksudnya bila order supply zone rally base drop ni dah tak ada, so dekat sini dia berjaya, dah tak ada masalah. Sebab supply zone dah tak ada. So bila ada orang buy sini, dia terus naik. Ini dipanggil breakout. Ini dipanggil breakout. Maksudnya dengan body. Maksudnya the price break dengan bersungguh-sungguh. Breakout dengan body, bersungguh-sungguh. So clean breakout ni kalau you tukar time frame besar ni M15, you nampak dia
candle kecil-kecil kan, 1, 2, 3, 4, 4 biru, 1 merah, 5, 6 biru balik. Kalau you tukar time frame besar ataupun time frame yang lebih besar daripada M15 tadi, you nampak candle apa? You nampak Marubozu. Ha, ni Marubozu. Marubozu ni dia naik besar, lepas tu dia naik lagi. Ini orang cakap apa dipanggil? Clean. Ah, ni dipanggil clean breakout. Ini dipanggil clean breakout. Dia, kalau you buka time frame besar lagi, dia jadi satu batang je. Ataupun dua batang, something like that. Okey. Faham tak? Maksud clean breakout. Kat sini nampaklah clean breakout tu macam satu candle yang besar, 1, 2, 3 semua biru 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 biru. Ini dipanggil clean breakout. Okey. Alright, ada yang tanya macam mana nak bezakan breakout dengan fake out. Nanti kita akan belajar fake out nanti, mungkin malam ni juga kalau sempat. Tapi kita ada satu sesi khas untuk set up fake out, macam mana nak bezakan fake out dengan breakout. So macam ni, clean breakout ni maksudnya totally breakout lah, memang totally breakout. Alright, now bila dia dah break atas, kalau kita ulang balik tadi, bila dia dah break, saya tukar balik template SND Masterclass. Dia dah clean breakout. Saya suka candle saya kecil-kecil je kat sini. Dia naik ke atas. Biasanya dia akan ada retest ataupun reversal ataupun ada retrace. Retrace. Dia dah break. This is your high. This is your high. And then dia ada higher high. And then dia ada higher high lagi. Ataupun yang ni saya delete dulu lah. Saya delete dulu yang ni. Something like that lah. Okay. So apa buat? Apa buat pula? Biasanya price akan turun balik. Dia akan turun balik. Baru dia sambung. Sambung lagi trend. So dekat sini you marking lagi. You marking. Ni higher high. So price break atas lagi. Dia sambung lagi trend. Sambung lagi trend. Sambung lagi trend. Sambung lagi trend. Faham tak? Maksudnya masa ni cari buy saja. Macam sekarang dia dah break lagi resistant. Bila dia dah break resistant, cari buy lagi bang. Jangan cari sell. Kau cari sell boleh meninggal account. Maksudnya kau lawan trend. Nak lawan trend boleh, tapi nanti kita akan belajar dekat QM. Dia ada tanda-tanda dia nak lawan trend. Okey. Satu lagi cara nak tarik, nak tahu trend tengah up ataupun tengah down. Macam mana? Siapa tahu? Cara senang nak tahu uptrend ke downtrend. Okey, kejap. Sorry. Yang bawah belum tanda kan? Atas higher high. Lepas tu sini let's suppose saya tulis low. SNRC 2. Apa tu? Ini higher low kan? Higher low. Bila dia buat higher low, dia naik atas lagi. So maksud dia uptrend. Bye. Masih lagi uptrend. Sini pun higher low. Sini lagi higher low. Okey. Alright. Salah satu cara je senang adalah you tarik trend line daripada sini sampai bawah. Tarik lah sini. So maksudnya trend line dia ada naik atas, naik atas, naik atas, naik atas, naik atas. Cari buy saja, cari buy. Kalau nak pakai trend line ataupun 3 drive, cari buy. Tapi macam mana nak gunakan 3 drive tu, nanti saya akan ajar dekat cari buy dekat sini, cari buy dekat sini, cari buy dekat dekat sini kita tak tahu. So nanti saya akan ajar ada satu bab khas untuk 3 drive continuation dan juga 3 drive reversal. Lepas tu kat mana nak cari TP? Pakai trend line. Kalau bawah kita dah tarik, atas pun kita tarik juga trend line. Daripada sini body ke body, kita tukar kepada H1. Mungkin dah nak sampai TP. Ada macam tu je. Ini dipanggil 3 drive. Cari buy, cari buy. Maksudnya tengah uptrend, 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 uptrend. Okay. Okey, macam ni nak kita nak tahu dekat mana kita nak buy. Macam mana kita nak tahu kita nak buy? Okey, dalam forex ataupun dalam chart ataupun dalam market, dia ada a few tempat yang kita nak buy. Kita kena panggil dia fenomena fenomena roll reversal fenomena. Sekejap saya buka, sekejap saya punya ni. Pin. Kita buka kita punya pin. So far you nampak kan? Okay.
So ni saya padam sikit. Ya, eh. Okey. Padam sikit. Uptrend cari buy. Okey. Kita belajar role reversal phenomena. Reversal. Macam mana je reversal lah? Reversal, river, aku dah lama lah. Reversal, ha, reversal, fenomena. Okey. Eh, fenomena. Role reversal fenomena. Alright, role reversal fenomena tu apa dia? Fenomena pertukaran arah ataupun fenomena pertukaran sifat. Ha, fenomena. Eh. Kejap eh. Fenomena pertukaran sifat. Apa tu pertukaran sifat? Daripada seorang yang baik kepada yang jahat. Ataupun ini Tuhan ciptakan semua pun benda yang sama. Daripada resistant boleh jadi support. Fenomena role reversal maksudnya resistant ni, resistant, kita ada resistance kat sini. Kalau kena break dengan clean break tempat yang sama dekat resistance ni, kita boleh ambil peluang buy. Di mana? Dekat sini kita boleh buy. Biasanya dia akan jadi support. Ini dipanggil RBS. Dekat breakout ni kita sebagai B, kita marking sebagai B. Dekat support ni kita panggil S. So fenomena ni dipanggil RBS. Di mana ini penting bang eh? Penting, resistance become support. Nampak basic kan? Nampak bodoh lah. Ini senang cikgu, tak nak lah belajar benda lah ni. Ini simple sangat lah. Carilah yang advance sikit. Yang ni tak best lah. Ini basic saya dah belajar 8 tahun lepas, 9 tahun lepas saya dah belajar benda lah ni. Betul bang. Inilah saya sampai sekarang saya masih lagi pakai benda lah ni. RBS, resistance become support, support become resistance, which is nanti kita akan belajar lah. Lepas tu cakap ni Ahmad Daniel punya setup. Setup ni bukan siapa-siapa punya setup bang. Dia orang cakap tak ada siapa yang empunya. Dia tak ada empunya. Bukan Cikgu Mansur Safari punya setup, bukan Ifat Yanti punya setup, bukan Ahmad Daniel, bukan Hanzo punya. Ini daripada dulu sampai sekarang orang pakai. Masa korang belum lahir, masa korang kecil-kecil lagi pun, tahun 95, 97 aku terik benda ni dah ada dah. RBS, SBR. So okey, faham tak? So ini penting. Kau kena faham. Sebab lepas ni daripada sini RBS resistant become support akan jadi SSR King. Lepas ni kita akan masuk bab SSR King bang eh. SSR King, lepas tu kita akan belajar QMTR King. QMTR King yang ni advance lah. RBS ni basic tapi yang ni advance. Tapi sebelum kau nak belajar advance, kau kena kuatkan basic dulu. Nanti tekiak-kiak kau tak faham. Faham tak? Kena petik boy. Haikal Hakimi siapa? Okey, Tok Mat pun bukan. Ni bukan Tok Mat, bukan Palang Efek punya teknik. Kau nak gaduh-gaduh ni teknik siapa? Tak ada benda lah boy. Ini basic bang, support become resistant kan. Tapi ni kalau favorite Ahmad Daniel memang aku respect lah. Kau tengok daripada 197 USD jadi 10K tau. Jangan main Ahmad Daniel. Dia punya ni pun ramai. Power, memang power. Saya tengok dia punya YouTube, saya punya dia punya TikTok, memang padu Ahmad Daniel. Memang saya suka. Memang best. Dia pakai basic-basic je tapi boleh grow sampai 10K. Korang yang pakai Eva Evan lah, QMTR King lah, SSR King, MC juga, Depo juga, Time News MC juga, apa barang bhai. Orang pakai basic SBR RBS je pun boleh profit. Aduh. Okey, gurau-gurau je, jangan marah. Kita gurau-gurau saja malam. Kita nak break dulu ke? Dah pukul 9.56, lagi 4 minit kita akan break. Pakai basic je. Tapi advance ni bukan advance sangat. Maksudnya katakan nanti saya akan tunjuk. Ada tempat-tempat yang kadang-kadang bila kau pakai basic RBS resistance become support, kau buy kat sini, kita akan buy tau. Dekat area sini kita akan buy. Tapi ada tempat-tempat yang tak jadi. Tak valid. Kenapa tak valid? Kenapa tak jadi? Kenapa yang ni tembus? Kenapa yang ni? Nanti ada jawapan dia. Masa itulah kita kena pakai advance. Masa itulah advance. Maksudnya kita filter out. Kita filter kan. Kenapa tak jadi? Kita akan buy dekat RBS resistance become support. Alright, Ahmad Daniel ada dalam ni. Angkat tangan lah.
Ah, Mak Daniel, Mak Daniel angkat tangan. Ini sifu besar ni, Mai. Saya dah try basic cikgu menyedi 7/10 menyedi. Memang bang, benda lah ni pakai basic. Kau nak pening-pening kepala, nak letak indikator lah, nak letak tu lah. Dalam kau pergi berserabut. Berserabut dalam kau pun lah. Depo lagi, depo lagi. Bukan nak kata apalah. Maksudnya kita pakai basic. The most important, basic kena kuat. Semalam saya dah cakap, basic kena kuat. Bila basic kena kuat, barulah lepas tu kita pakai advance sikit lah. Advance ni sebenarnya macam kosmetik je, macam nak cantik-cantik je ataupun nak filter-filter mana setup yang cantik. Alright, so far faham eh? RBS, resistance become support. Untuk SBR, support become resistance, nanti saya akan ajar lagi. Resistance become support, maksudnya kita akan cari buy. Cari buy eh? Buy atau buy ataupun buy. buy. Ah, kita buy. Buy dekat mana? Buy dekat RBS. Resistance become support. Bila dia break, patah balik, kita akan buy. Okey, kalau saya tengok dekat chart kat sini. Okey, saya buka dekat MT4 UJ. UJ. Eh, mana aku punya ni? Okey, nampak tak UJ? Dah jalan mula lah cikgu cakap. Cikgu buy kan, tapi masa tengah tak jalan mengelupur. Senang je setup ni. Okey, nampak high, saya delete lah. Saya delete template kan. Betul tak? Dah jalan boleh lah cakap kan. Sembang je cikgu ni. Bunda dah jalan boleh lah nampak, suruh buy sini. Time real mampus, tak tahu. Ni nak buy ke nak sell, nak buy ke nak sell. Aduh, hai, korang ni macam-macam. Okey, resistant. Irau pun cantik. Irau lagi cantik eh. Irau. Tak apa, Irau tu nanti saya akan tunjuk dekat Euro Kanada, Irau tu semua dekat SBR, support become resistant. So, resistant, nampak tak resistant? Lepas tu ada breakout. R, breakout kita marking sebagai B. Ini saya belajar 10 tahun lepas bang, RBS sampai sekarang masih guna. Masih guna lagi bang. Rugi kalau kau tak belajar. Cuma dulu dah di improvement kan lah. Dekat sini support, kita buy je terus. Buy, tak payah fikir-fikir. Resistance become support. Okay, buy. Faham tak? Lepas tu kat mana nak TP? Ambil lagi resistance. Resistance atas ni, TP kan kat sini. Dah, cukup. TP kat situ. Dah, ini RBS. Maksudnya roll reversal fenomena. RBS, ini support, kita buy. Kita support dekat buy. Floating-floating lah. Nanti saya akan cerita lah macam mana nak kurangkan floating. Macam mana nak gunakan, nak kurangkan floating ataupun macam mana nak entry zero float. So sini dipanggil RBS. Maksudnya resistance become support. Resistance become support. Okay. Lepas tu letak anak panah. Letak panah maksudnya check. Maksudnya betul lah benda lain ni. Resistant become support. Good. Macam tu lah dulu saya belajar. Dan TP cukup, alhamdulillah. Bila dah TP biru-biru tu, letak screenshot dekat grup mana-mana apa semua kan. Letak je. Letak letak tunjuk biru-biru happy. Lanja kawan-kawan ke apa kan, lanja KFC ke TP dah. Dah. Lepas tu relax, jangan entry lagi. Korang biasa kalau dah profit, naik sikit 10 pip dah close. Lepas tu mengelupur nak masuk balik. Bukan macam tu, trade sampai ke TP. Sampai ke TP, lepas tu relax. Jangan masuk benda-benda lain. Contoh lah, ni bagi contoh. Katakan anda belum TP UJ kan, lepas tu ada setup lain kat tempat lain. Jangan masuk, masuk satu-satu dulu. Bagi dia TP dulu, bila dah TP barulah akan pergi cari setup lain. Tu baru betul cara trade. Yang satu-satu-satu-satu, jangan tamak. Tak perlu stop loss ke? Okey, nanti saya akan ajar lebih detail bang. Dekat mana nak entry pucuk? Macam mana kau entry akar sini? Itu advance. Kita belajar basic dulu. Advance. Nanti kau belajar QMTR. Siapa yang dah belajar QMTR, kau takkan buy kat sini. QMTR kau akan buy dekat ni bab advance. Advance QMTR kau akan buy dekat sini. Dekat tempat the test ni. Bukan kat sini. Sekejap, aku ajar QMTR . Sini resistor. Kita akan buy sini, daripada sini sampai sini. Dapatlah buy dekat akar. Tapi tu advance. Ini QMTR. The test kat sini, the test sini, the test sini. Sini ada support.
Tu advance. Tapi kau belajar dulu, belajar basic lah. Kelas free kena lah belajar basic je, nak advance kena bayar lah bang. Nak advance kau kena masuk VIP group, lepas tu kena umpan dengan jaga mansur, kena bayar tu, kena bayar ni lah, baru barulah advance. Ada orang tanya, Kevin yang tanya Siti Faizah mana. Siti Faizah ada dalam ni, kesian semalam nama dia kena sebut. Malam ni, malam ni mungkin dia segan kot nak masuk. Okey, teknik Oli. KMTR Power, nanti saya akan ajar juga lah advance, bab advance, bab advance. Tapi konsep. Okey, now you dah TP satu. Dekat sini pula resistant, ada breakout. Ada breakout kan? Sini ada breakout. Betul tak? Ada breakout. Kau pun try, tadi dah profit kan? Tadi dah profit masuk 0.01. Dah profit sedap. You go buy kat area sini 0.01. Kau dah happy dah. Okey, teknik ni memang power. Serious power ya. Lepas tu bila price break, dah ada breakout lah. Breakout dah cantik. Kau pun buy kat sini. Kali ni kau masuk lot besar sikit. Buy lot besar. Kau pun tekan full margin. Full margin sebab dah jadi IRBS. Sekali kau bam, kena stop loss MC. Tak jadi. Kenapa bang tak jadi bang? Kau buy kat sini, cikgu cakap RVS resistant, breakout, patah balik, buy kat sini. Buy yang kat sini jadi, yang kat sini tak jadi. Apa cerita ni, buy? Apa cerita ni? Cikgu tipu lah. Menangis lagi bucu katil. Time kau masuk 0.01, jadi je pergi beratus-ratus pip. Kan, bila kau buy 0.01, pergi sampai 60 pip, 70 pip, sampai orang cakap pergi TP lah. Senang cerita kau swing gila-gila. Kau masuk lot besar sikit je, Tom, tak jadi. MC depo lagi. Itu biasa lah tu, biasa. Memang biasa. Memang biasa. Kenapa yang ni tak jadi? Kenapa tak jadi? Siapa boleh tahu? Jawapannya ialah tak semua setup jadi. Tak semua setup jadi. So kalau semua setup jadi, aku dah beli Lambo, aku dah beli Harley Davidson, aku dah beli BMW, aku dah beli, dah beli apa orang cakap, dah beli kapal layar, dah macam-macam dah aku beli-beli. Kalau semua setup jadi, pulau pun dah beli-beli, aku dah beli-beli. Siapa-siapa ada hutang aku beli-beli lagi. Siapa-siapa ada hutang ni aku bayarkan kau punya hutang. Betul tak? Sebab tak semua setup menjanjikan dia jadi. Okey, faham. So faham. So jangan confident bang, jangan over confident bila ada setup. Jangan over confident, relax, tenang-tenang saja. Kan, kalau saya kena setup semua jadi, ni hutang negara luar, hutang luar negara Malaysia ni, hutang luar ni saya bayarkan, tak ada hal. Korang semua dapat seorang, satu family dapat seorang 10,000 sebulan. Tu kalau semua setup jadi lah. So risk and reward, paling penting risk and reward. So macam mana nak tahu yang semua tu akan jadi tak jadi? Masa tu lah kita kena masuk advance. Advance ni maksudnya kita kena gabungkan dengan S&D. Kena gabungkan dengan, kita kena baca sikit. Campur dengan SSR King, campur dengan KMTR King. Kita kena pilih yang mana cantik saja. Ini tu kena cantik bang. Yang pilih ni yang tak boleh tahan ni. Pilih yang cantik saja. Macam mana cantik tu? Nanti kita akan belajar. Bukan semua tempat kita boleh balon. Bukan semua RBS kita boleh tibai. Bukan semua SBR kita boleh boleh entak. Tapi kita nak pilih yang cantik. Macam mana nak cantik? Pilih yang cantik ni tu pulang pada mata masing-masing. Ada orang tengok yang ni cantik, ada yang tu tak cantik, ada yang cakap yang ni cantik. So nanti kita akan belajar. So kita akan belajar advance SSR King dengan KMTR King, di mana kita boleh pilih probability yang tinggi. Probability win yang tinggi. Bukan kau main masuk je. Maksudnya kita akan pilih mana yang cantik, yang probability win dia dah tinggi. Dan dah, benda ni dah test. Saya dah test dekat grup sebelum ni, dekat Fake Up Master, dan diorang pun ada yang dah boleh grow account. Kita pakai QMTR powerful, very very powerful. Dekat dalam tu ada, ada full margin zone. Dia ada full margin zone. Zone ni bang, kau float satu pip je bang. Float satu pip. Cewa XN lah. Exen float satu pip ataupun dipanggil full margin pun, atau dipanggil Nippon Pain Zone. Memang tempat orang cakap
tempat yang siapa yang daripada grup Fake Up Master dia tahulah Nippon Pain Zone ni. Tempat yang yang powerful, yang orang cakap a very very nice place. Maksudnya KMTR ni memang gila padu, memang padu gila. Daripada 10 trade, insyaAllah 7 paling kurang, 7 akan win. Kita akan belajar nanti, bukan sekarang. Eh? Sebelum kau entry tu kau kena jerit Nippon Pain, Nippon Pain, Nippon Pain. Dipanggil Sucker Zone, but nanti kita akan panggil dia sebagai Caprice. Caprice. Ha, Caprice ataupun Caprice Zone. Zone Caprice. Ha, ini power bhai, Zone Caprice. Nak tunjuk contoh? Oh, tak boleh, tak boleh. Ha, malam ni tak boleh tunjuk contoh, nanti aku tak boleh cari makan. Kau kena masuk advance. Masuk advance kau kena masuk VIP. Masuk VIP kau kena depo. Masuk depo kau kena bayar juga. Ha, nampak tak dia punya umpan itu? Ha, ni aku bagi seronok-seronok sikit supaya kau masuk VIP ataupun semua apa semua. Okey. Nanti kita belajar by advance. Bukan today, not today lah. Sabar satu-satu. Kau kena belajar basic. Eh, kuatkan basic dulu. Kuatkan basic dulu baru dia, baru kita akan ni. So, semua faham tak? SBR, RBS, eh? Tak semua orang cakap tak semua setup jadi, eh? Tapi kita boleh pilih. Tak semua setup jadi. Eh, ni kalau saya dulu dah lama dah, tapi sekarang bila so kita improve lagi, bila tak semua jadi, so kita improve lagi. Improve lagi. Saya improvekan benda ni, campur dia jadi SSR King. Even SSR King pun tak power lagi. Kita improve lagi. Jadi improve jadi QMTR King. Dah ada QMTR King, barulah padu. Serius padu. Eh, baru padu. Memang orang cakap betul-betul King, eh. Boleh tak? So, why not guys? Kita rehat sebentar. Kita dengar pesanan penaja daripada. Kau nak penaja apa? Kita rehat sekejap. Masa untuk rehat dah pukul 10. Masa untuk bakar kemenyan. Kita nak bakar kemenyan. Okay, boleh. Kita take time. So call gue start gam. Ya, kau aja start gam. Dengar tak lagu? Ah, kita bersama dengan penaja kita Nippon Pain. Okay. Balut, kita balut dulu bye.
Oi. Dengar juga ah batuk. Jaga-jaga kita ulang balik lagu ni. Okay, unstoppable today. We are unstoppable today. Dah, dah siap lah. Siapa dah kau lebih bagi sebatang. Okay, kejap eh. Kita habiskan lagu ni dulu. Lepas tu kita sambung. Yes, siapa yang nampak QMTR dekat situ memang best. Memang best. QMTR, you boleh entry zero float. You boleh entry orang cakap sharp. Sharp gila, bhai. Tajam. Okey, macam mana nak join kelas, nanti saya ajar macam mana nak join kelas. But Dori saya pun ajar juga kat sini, ada kat YouTube, ada kat semua. Ha, ni kita ada 2400. Macam mana guys, malam-malam kelas macam mana? Syok tak? Ada kelas-kelas macam ni kita buat malam Sabtu Ahad. Let's. So tenang lah, XRP dah naik eh. XRP to the moon. Oh my god, dia orang dah start buy lah kot. Batuk lah. Saya kalau mengajar mesti batuk lah. Batuk jadi sesama lah. So boleh start balik eh. Eh. Okay, kita pasang balik lagu, lagu kemarahan kita. Haa, baru best. Okay, test 1, 2, 1, 2. Testing audio. Testing 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay. Okay kan, tak kuat sangat kan. Sekejap eh. Saya test 1, 2, 1, 2, 1, 2. Testing 1, 2, 3. Okay, boleh tak? Boleh eh? Santai kan, malam minggu, alah, malam minggu kita santai-santai lah. Tak payah nak kelang kabut. Hari biasa kita trade, kita belasah, kita belasah broker. Kalau tak kita belasah broker, broker belasah kita. Lepas tu kita, mana yang boleh, yang mana ada setup kita masuk lah. Sekejap eh. Dekat. Hmm.
Ada yang tanya setiap malam tu live. Tak, tak, tak. Hari Sabtu Ahad saja. Sabtu Ahad saja kita live. Wah, ini lagu terbaik. Sedap lagu ni kan? Ke siapa, siapa sini terbakar? Ada rasa panas-panas terbakar? Makan gula-gula lah, batu lah bang eh? Makan gula-gula 10.20 ataupun 10.25 kita start lah, 10.30 kita sambung balik. Terbakar. Hangus. Hangus dah. Dengar, dengar surah Rahman terus terbakar. Terus macam keluar asap. Siapa yang keluar asap? Dia punya badan dia keluar asap sikit. Kita buang setan-setan dalam diri kita eh. Morris Al-Kasami tanya cikgu, yang VIP tu nanti ada M-Trading ke? Yes, ada, insyaAllah ada M-Trading. Kalau nak broker mana lagi? Broker mana yang korang nak? Yang saya saya buat untuk VIP. Cara menjadi kaya raya macam mana? Ah, soalan yang bagus ni. Cara menjadi kaya raya, pertama sekali kamu kena banyak memberi. Banyak memberi. Lagi banyak kamu memberi, lagi banyak kamu dapat. Eh? Tuhan Allah, Allah Tuhan Maha Kaya Raya. Siapa yang Tuhan buat kaya raya? Dia bagi je, dia bagi kau oksigen free, dia bagi kehidupan kau cantik-cantik, dia bagi macam semua, dia bagi matahari, dia bagi ikan, dia bagi segala-gala, dia bagi daging semua. So Tuhan makan, so tak tak luar benda lah tu. Tak luar. So you sebagai manusia, you kena follow the system. Eh, bagi, kena bagi, banyak bagi. Bagi ilmu ke, macam saya, saya bagi ilmu. Yang apa yang saya tahu, kalau you all boleh bagi apa-apa, bagi saja. Nanti tuan akan malas. Berlipat kali ganda. XM, Extra Prime, Paperstone. KMTR nanti kita akan belajar bab QM. Mungkin sebab minggu depan kita belajar SND, lepas belajar SND baru kita belajar QM. So harap bersabarlah. Korang biar MC dulu banyak-banyak, depo dulu banyak-banyak. Bila dah depo, dah MC banyak kali, dah insaf, baru aku ajar KMTR. Baru syok sikit macam tu. Ha. Okey, kita bagi doa. Terima kasih guys. Setup cara nak beli Harley. Oh, nanti saya akan ajar last lagi hujung bulan, 31 hari bulan. Saya akan ajar the secret eh, the secret macam mana kau nak dapat segala yang kau orang nak kat dunia ni. Very very simple. Cara berdoa. Cara doa supaya kau orang boleh dapat apa benda yang kau nak. Kau nak Harley ke, kau nak kereta mewah ke, kau nak apa ke? So nanti boleh dapat insyaAllah. Senang. Cara dia senang. Cara kena betul. Cara betul barulah bila cara betul baru senang Tuhan nak, apa ni, nak doa, nak tunaikan permintaan kita. Kalau biasa ramai orang salah, salah cara doa. Cikgu pun tak konsisten ha? Betul. Saya pun tak konsisten. Sekejap win, sekejap loss, sekejap win, sekejap loss. So saya tak 100% win eh. Kalau you tengok saya yang entry pucuk-pucuk tu semua yang yang profit lah. Tapi kena stop loss tak kisah. Kena stop loss tak kisah. Saya tak kisah kalau kena stop loss. Sebab stop loss saya kecil, 5 pip, 15 pip, 20 pip. Tapi bila saya win, saya win, saya tapau balik. Saya cover balik yang loss. Katakanlah seminggu tu saya trade 4 kali ataupun 5 kali ataupun 3 kali. Biasa saya trade lah. Kalau kali pertama loss, kali kedua loss, kali ketiga saya try lagi. At least paling kurang cover balik loss tu. Ataupun kali keempat akan cover ataupun dapat profit. Tapi katakanlah saya dapat entry pertama profit, entry kedua saya dapat profit juga. Lepas tu saya dah stop. Saya takkan trade lagi dah. Sebab lagi kita tekan, lagi kita selalu loss. Sebab kita ni, sebab bila you dah trade banyak, you dah jadi, bukan you yang trade tau, dah nafsu yang trade. So tenang-tenang, relax, tenang-tenang. So seminggu dapat withdraw berapa yang you nak, berapa yang you suka, okey lah. Macam saya belajar daripada cikgu saya, you dapat withdraw seminggu 15,000, 20,000 pun dah cukup dah. Eh? Cukup lah? Tak cukup. Kalau seminggu withdraw 4,000 pun sebulan dah berapa dah? Dah 16,000.
Kalau seminggu you withdraw 1,000, sebulan dah 4,000. Ha, main macam tu je. Kan tak payah nak kejar-kejar sangat nak jadi jutawan, nak beli, nak beli Lambo lah apa tu semua. Kadang-kadang nanti dia akan datang, nanti dia akan datang sendiri. Eh? Oh, ada yang tanya cikgu, activate super chat kat YouTube. Setiap kali cikgu live, kita boleh contribute. Oh, boleh contribute bagi duit eh? Eh, siapa ni? Fahri Toys. Tak payah kot. Saya duit, duit dah banyak lah. Tak payah bagi duit-duit apa semua. Eh? Bukan nak belagak, tapi memang belagak. Tak. Maksudnya terpulang lah. Tak payah saya nak buat, maksudnya contribute. Cuma saya nak you all belajar je, belajar saja. Belajar, belajar. Sebab saya tengok ramai yang kat luar tu masih masih kelang kabut lagi, masih masih asyik-asyik depo, asyik-asyik MC, asyik-asyik depo, asyik-asyik MC. Jadi kesian. So saya just share apa yang saya tahulah supaya korang dapat dapat belajar, dapat ambil manfaat. Sebab kita belajar lama bang. Eh? Lepas ni SNR, lepas tu SND, lepas tu QM, lepas tu fake out, ada banyak lagi. So nak kena habiskan semua sekali. Lepas tu nak kena combine semua sekali, jadi kena faham. So kena follow lah step by step. Tak boleh laju-laju. Tak boleh. Saya bukan jenis ajar teknik satu. Kalau saya ajar terus satu teknik je, nanti korang buat tak jadi, korang tak faham kan. Okay. 10.24 lagi 6 minit. 6 minit kita start. Yang mana yang belum tadi, yang buat air, siapa yang belum makan, kita makan dulu. Siapa yang masih buat air lagi, cikgu tengah makan apa? Saya tengah makan gula-gula. Nak ke? Nak ke gula-gula? Boleh makan Maggi live. Ha, kat luar tu ramai yang kena scam dengan skim-skim forex lah. Kesian dia orang. Macam-macam skim-skim forex yang kat luar tu yang orang cakap yang orang cakap yang kena tipu. Yang tadi ada orang PM saya, dia bayar yuran sampai 7,000 apa ribu. Lepas tu dia punya cikgu dia belah macam tu je. Ada yang bayar 300, 500 untuk chip lah. So tak suka lah. Saya nak kalau boleh saya bagi yang yang mampu je, yang mampu kan. Kalau boleh bagi free, saya mampu. Kalau bayar, bayar macam tu. So kita sampai ikhlas lah, ikhlas. Kalau ikhlas, okey lah. As long as ikhlas, okey lah. Ada kelas live ke cikgu? Ha? Kelas live. Ni live kan ni? Okey guys, ah, boleh sambung eh? Okey kejap, saya betulkan ni dulu. Surah Rahman ni saya slowkan sikit. Saya nak macam mana nak. Nampak tak? Tadi kita dah belajar uptrend kan? Kali ni kita belajar downtrend. Downtrend lebih best. Saya suka downtrend sebab sebab dia apa orang cakap, kalau downtrend ni dia terjun senang. Kalau price nak memanjat tu dia payah bang. Tapi kalau downtrend ni dia nak terjun senang. Dia break, dia break, dia break, dia break, laju terjun, terjun, terjun. Sebab dia kena tarik dengan gravity. Eh, tarik dengan gravity. Saya suka sell berbanding buy. Tapi saya punya buy, probability saya win kalau saya buy lagi tinggi berbanding sell. Eh, sell saya banyak, ada banyak-banyak yang kena stop loss. Sebab saya jenis tak sabar. Tapi kalau buy, kalau you hold, dia tak ada masalah. Dia akan memang cakap, eh, R pula. Sekejap eh. Untuk support become resistant. Support breakout resistant. Okay, kita test kejap. Okay, dah boleh kan sambung eh. Untuk downtrend sama juga. Kalau kalau uptrend kita ada RBS, resistant become support. Untuk downtrend kita ada SBR. SBR sama, which is support become resistant. Kalau support tu kena break, dia kena break dekat sini, berada breakout dengan clean breakout, maka tempat yang sama ni you letak satu line dekat situ, kita akan sell, kita akan sell.
support become resistant. So bila dia break lagi, support become resistant. Kalau dia break lagi, support become resistant. Kita sambung sell saja. Ini maksudnya kita follow trend lah bang. Follow trend, trend tengah turun. Trend tengah turun, kita cari sell je. Tunggu je, sabar, sabar, sabar. Dia naik atas, kita tapau sell lagi. Kita balun sell, balun sell, sell, sell. Sell saja sampai mana? Sampai mana bang? Kita sell. Sampai terbenam dasar laut. Sampai terbenam dasar laut. Kita sell, cari sell je bang. Saya suka sell sebab sell dia cepat, dia pergi cepat. Macam gold itu hari, dia naik cepat, dia turun pun cepat. Cepat profit. Okay. Okay, SBR, faham tak? Support become resistant. Okay, so kalau saya buka chart, saya buka chart. Kejap-kejap, saya cerita high low, high high low low low. Okay, untuk downtrend, ini adalah low. Ini adalah high. Ini adalah lower low. Dia buat low yang lebih rendah. Ini adalah lower high. Ini adalah lower low. Dia buat lower low, lower low, lower low, lower low, lower low. Dia buat lower high, lower high. Kita akan entry sell dekat lower high. Dekat mana? Dekat kawasan-kawasan support become resistant. Okay. So ini adalah turutan untuk downtrend. Low, high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Ini memang selalu keluar lah. Memang selalu keluar exam. Okay, nah kita, kalau kita buka chart ni, kita buka MT4 Euro Euro AUD ke? Dekat mana Yang selalu Euro Kanada ke? Euro Kanada. Nampak jelas dia punya downtrend. Sampai sekarang masih lagi turun. Kau jangan pandai-pandai buy bang. Kau buy kau meninggal nanti account. Nampak tak? Euro Kanada. Tak kisah lah you pakai time frame H4 ke daily ke. Trend dia kuat ni. Terjun kau tengah turun ni. Kau ada cam level ke, kau ada apa ke kat sini. Janganlah pandai-pandai nak buy. Ini saya tengok ramai yang ada cam level sini, dia terus buy kat sini. Stop loss kat bawah. Mampun kau. Gila bah. Trend tengah down kot. Kau nak start letak stop loss apa? 200 pip. Uish, jangan bang. Tunggu dia mantul dulu. So kalau kita tukar time frame daily, kita tengok dia tengah turun kuat. Kalau kita tukar H4, dia turun pun kuat. You tukar H1, dia turun pun kuat. Saya tukar sampai M30. Ini contoh downtrend yang sangat-sangat kuat. First kali, apa you buat, you cari je support. Saya letak dengan anak panah lah. Saya letak anak panah, ini support. Dia naik-naik-naik kan. Okay, macam mana cara nak entry SBR RBS? Let's suppose kita analisa lah. Kita analisa sikit. Kita analisa, sorry eh. Kita buat ni. Katakanlah dekat sini ada resistant. Whatever lah, resistant ke, cam level ke, apa ke. Jangan pandai-pandai entry sell. Kita tak nak sell kat sini. Risiko. Kita bukan sell kat sini. Kita sell bila ada tanda-tanda reversal. Ataupun ada tanda-tanda breakout. So macam mana kita nak sell? Biar dulu price turun ke bawah, turun ke bawah, turun ke bawah, turun ke bawah, turun ke bawah. Saya besarkan sikit, turun ke bawah. Lepas tu price naik ke atas, naik atas, naik atas, naik atas. Lepas tu apa dia buat? Dekat sini, dekat sell support ni, kita marking support sebagai support. Kalau bahasa Jawa dia panggil support. Support. Okay. Lepas tu apa jadi pada price? Kita tengok price break. Break eh. Price break ke bawah. Kalau nak clear lagi, katakanlah M30 H1 you tak nampak, tukar time frame kecil. Tukar time frame kecil untuk lebih detail. Tukar lagi M15 untuk lebih detail. Untuk cari dekat mana entry point. Support. Lepas tu ada breakout. Ada breakout. Dekat sini kita sell. Kita sell.
Kita sell sebab apa? Role reversal phenomena, SBR, support become, support become resistant. Dekat mana nak TP? TP dekat bawah. TP dekat sini. Ha, cukup kat situ pun dah cukup dah. Kau bukan tahu dia nak terjun pun. Kan? TP kan dekat sini. Sekali dia terjun ke bawah. Aduh, rugi lah. Apa salah aku pergi TP kan tadi kan? Rugi aku TP kan tadi. Kalau aku tahu tadi aku biar je. Itu standard lah bang. Itu panggilan-panggilan orang cakap, bisikan-bisikan syaitan. Abaikan bang. Kau dah dapat profit dah okey dah tu. Apa lagi nak kan? Dah profit tu dah syukur lah. Kalau tak asyik-asyik MC depo, MC depo. So tak elok. Tak elok. So berapa yang kau dapat kau terima je. Nanti ada setup masuk lagi. Okay now ataupun you nak ni boleh pakai Fibo lah. Tarik berapa ni. Tapi saya tak akan bagi, saya tak akan ajar Fibo lah. Okay now dekat sini dah jadi support lagi kan. Dekat sini dia dah buat lower low. Betul tak? Lower low. Dekat sini dia dah buat lower low. Dekat sini dia buat low. So bila breakout ini cantik. Ini sangat-sangat cantik. Orang cakap entry yang betul-betul cantik. Ada clean break, ada apa semua. Ini dia, macam ni tadi dia tak clean break eh. Ini dia tak clean break. So kalau you tak nak ambil pun tak apa. Yang ni bukan clean break. Ini bukan clean break. Sebab dia break lepas tu dia patah balik. Dia break dia patah balik. Dia break dia patah balik. Saya besarkan sikit eh. Saya besarkan sikit candlestick. Dia break macam sikit-sikit-sikit-sikit. Ini bukan, ini bukan clean break. So faham tak? Yang ini clean break bang. Ini clean break ni kau dapat ni. Tolong jangan bagi can dekat broker. Ini clean break. Dia break dengan sebatang, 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 sebatang. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima candlestick merah berterusan. Bam, tam, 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 tam. Memang dia tak bagi can. Straight merit subang perit dia terkejun. Clean break. Macam ni pun clean break. Ni pun clean break. Ini clean break tapi price tak sampai. You ada support, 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 significant support. Patutnya masuk kat sini ni. Tapi price tak sampai. Dah miss. Tak apa. No problem. So, so far faham clean break. Beza clean break dengan yang tak clean break. Faham tak? Faham? So, bila ada clean break, kita masuk lagi sell lagi kat sini. Sell kat sini. Baru confident. Baru confidence. Sell at SBR, support become resistant. Sell at SBR, support become resistant. TP kat mana TP? TP dekat support sebelum ni. This is your support again. Kita nak follow trend saja. Dia nak pergi jauh ke, dia tak nak jauh ke, aku pun tak tahu. Kita pun tak peduli. Janji biru-biru sudah. Janji bila dah TP kita boleh withdraw. Itu saja. TP berapa pip? Daripada sini sampai sini 74 pip. Okey lah. Masuk 0.01 dapat $7. Masuk 0.1 dapat $74. Masuk satu lot dapat $700. Kira macam tu. Kira macam macam tu. Okey tak? Faham eh? TP kat sini. Lepas tu tengok tiba-tiba dia break lagi. Dia break lagi. Dia break bawah. Break. Tunggu lagi. Support become resistant. Support breakout. Yang ni clean break tak clean break? Clean break ke tak ni? Tak clean sangat lah. Separuh clean, separuh tak clean. Macam mana panggil eh? Tapi yang penting dia ada breakout. Breakout. Dia tak ada valid, tak valid. Dia cuma ada breakout je. SL di mana? SL di atas zone king. Nanti saya akan ajar lah zone king. Kau letak lah berapa pip atas zone. Ni cuma teori je. Okay, you ada breakout. Nampak tak? Dia break, dia patah balik, dia breakout. So ni teori saja. Teori yang cantik-cantik lah. Okay, nanti aku ajar dekat mana nak entry. Okay. Dia turun bawah, lepas tu dia naik atas. Dia naik atas, masuk lagi sell. Marking dulu support kat sini. Belum-belum lagi, support lagi. Kau TP, target TP. Ukur lagi berapa pip. Ini kalau aku entry sell dekat sini, dapat sampai sini berapa pip. 57 pip. Kira lagi, kira lagi dapat 57 pip. So macam tu je, slow, slow, slow.
kita makan sikit-sikit support bikin resistant. Break ke bawah lagi, break ke bawah lagi. Support naik ke atas. Yang ini SBR, kita try entry sell lagi. Sell lagi. Dia turun sekejap, pop dia lipat naik atas. Okey dah. Cukup lah. So berapa kali dapat? Ini support become breakout, become resistant, kita try sell, yang ini stop loss. You kena lah, kena lah. Ha. Kena. Kena stop loss. Bila kena stop loss, apa you buat? Lihatlah, tenang, tenang-tenang saja. Faham tak? Jangan kau kena stop loss, kau pergi sell lagi, kau pergi sell lagi, pergi sell lagi, pergi sell lagi, pergi sell. Apa lagi? Meninggal, meninggal account lagi. Baca talqin. Sebelum ni dah profit, profit, profit. Kau punya profit semua jahanam habis. Sebab degil punya pasal, kena tanak, kena stop loss, nak 100% win. Aku kalau trade, aku nak 100% win. Semua trade aku nak menang. Floating, floating lah. Aku tak kisah. Kan? Dia naik, naik, naik atas, ni atas, ni atas, ni atas, ni atas, ni atas, ni atas. Dia cocok atas ni, account pun MC. Ya, account pun MC. Meninggal. Kau punya profit selama ni semua hilang. Sebab tak letak. Tak letak stop loss. Tak letak stop loss. Bila MC, menyesal lah. Aduh, menyesal lah macam ni. Menyesal. Lepas tu, turun balik lagi. Oh, dah lepas MC keluar. Lepas MC, baru dia turun lagi. So, macam tu lah. So, biasa yang, yang biasanya berlaku pada trader-trader kita. Maksudnya, make sure bila you satu setup tu, satu-satu, makan sikit-sikit bang, bukan makan semua. Letak break even ke apa ke, letak stop loss ke. Biasanya saya akan letak stop loss, saya kecilkan stop loss. Sebab kita tak tahu bang, semua pernah nak naik sampai mana, turun sampai mana, naik sampai mana, nanti kita akan ajar buat advance. Tapi ni secara basic dia memang macam tu lah. Tapi kalau you stay maintain, you maintain SBR, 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 dekat sini you ada support lagi, you ada support lagi, you ada KMTR kat sini, you ada King. Kat sini best. Sini ada clean break. Clean break. Ini supply zone. You ada support kat sini. Boleh ambil profit. Support. Breakout. Sell lagi. Sell lagi kat sini. Dapat profit. TP dekat bawah. Ni dapat profit balik. Cover balik. Macam tu je. Siapa yang nak susah-susah. So kalau kau jaga MM, jaga MM, entry kat sini dah 1 win, 2 win, 3 win. Lepas tu yang entry kat sini 4 win. Lepas tu mana tadi yang loss? Ni loss 1. So 3 win. Yang ni win lagi. So 4 win, 1 loss. Okey tak okey? 4 win, 1 loss. Okey bang, kalau kau jaga MM, so make sure kau jaga MM. Sibuk. Sibuk nak full margin, full margin apa, apa benda full margin? Kau full margin, MC, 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 MC. Sampai bila bang nak trade macam tu? Ha? Sampai bila? Jaga stop loss. Jaga MM. Okay. Bila kau jaga MM, dia relax, tenang, dia tak ada masalah. Kau kena stop loss pun terima. Itu nak panggil redor. Redor maksudnya, kena stop loss maksudnya, nanti besok ada lagi setup. Lusa ada setup. Dekat Euro Kanada tak ada, dekat pair lain ada. Dekat ni pair lain ada. Ada je, pakai ni pun dah cukup. Kan? Tapi kalau yang loss tu lot gajah, meninggal lah account, tak sempat lah, depo balik lah, apa masalah kan. Kalau MC pun depo balik, tak ada masalah kan. Turun lagi, turun lagi. Ni support become resistant lah. Ni QMTR lah. Siapa nak belajar QMTR tadi? Siapa nak belajar QMTR? Angkat tangan. Siapa nak belajar QMTR? Entry zero float, hikmat zero float. Malam ni aku ajar. Malam ni aku ajar. Ini kau dapat ni, kau jangan bagi chance. Kau full margin. Siapa tak full margin, aku kick daripada group. Terus terang aku cakap. Ha? Nak, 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 nak. Katakan kau dah loss, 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 loss ke sini. Kau dah loss lah. Masa ni kau dapat gantian, kau jangan bagi chance bang. Jangan bagi chance. Sebelum ni kau punya account meninggal, broker makan, broker makan. Tapi kali ni biar broker pula meninggal bayar kat kau. Nak? Kalau nak, kita sambung minggu hadapan. Iklan dahulu bersama dengan, bersama dengan DJ CMS. Kita iklan dulu guys. Oh, yeah. Oh, yeah.
Lepas iklan ini kita akan sambung belajar QMTR. Okey tak? Okey eh, kita rehat kejap. Sambung ni 10.43 eh. Kalau anda nak belajar QMTR entry zero float, apa ciri-ciri dia? Komen banyak-banyak, komen banyak-banyak baik. Tak cukup komen, tak cukup 3000 komen, saya takkan ajar. Saya takkan ajar. Saya nak 3000 komen. Okey, kita dah habis sang. Okey, assalamualaikum semua. Masih ada lagi ke kat dalam ni? Ke dah balik dah? Ha? Dah balik belum? Ke korang dah balik dah? Baru 10.47. Malam ni kita overtime, babe. Overtime sampai pukul berapa? Okey, guys. Okey. Dengar tak? Test 1, 2, 1, 2. Kita sambung minggu depan je lah. Sambung minggu depan. Tak, sambung minggu depan. Kalau nak tulis nak kita sambung, tak pun kita sambung minggu depan. Okey, QMTR
Sekejap eh. Okey, bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekejap, saya settingkan ni kejap. Okey kan? Okey, sound okey kan sound? Tak kuat sangat, tak kuat apa sangat. Test 1, 2, 1, 2. Test 1, 2, okey dah. Okey, kita sambung eh. QMTR, apa itu QMTR? Dia bermula dengan support, resistance, support, resistance, support, resistance. Okey. QMTR ni, okey, stop. Siapa komen saya tak nak ajar. I nak you all stop dulu. Stop dekat bahagian komen. Ini serious ya guys. Macam mana nak dapat entry zero float? Stop komen. Siapa komen, kita nak ajar. Jangan komen, stop komen. Stop. Stop, siapa komen saya tak nak ajar, Stop. Okey, stop. Stop. Siapa komen lagi? Ya, dah slow sikit. Dah slow. Stop. Okey. Saya gurau aja. Okey. QM, apa itu QMTR? QMTR ini killer setup lah. Killer setup ni maksudnya dia memang gila padu. Padu gila. QMTR stand for QM tak respect. Nama aja ni, nama apa-apa pun boleh. QM pun kita tak belajar lagi. But hari ni since you all semua nak tahu pasal QMTR, jadi saya terus sajalah. But nanti lagi minggu depan atau minggu satu lagi bila kita masuk bab QMTR, kita akan belajar lebih detail. Kita akan belajar lebih detail macam mana nak entry QMTR. Tapi QMTR ni sama, konsep yang sama. Let's suppose you ada support. You ada support sini, plus naik atas. Dia break out kat bawah. Lepas tu kita akan masuk sel kan, bila dia jadi SBR, betul tak? Ini SBR, betul tak? Support become resistant. SBR, basic, dia start daripada basic. That's why I cakap basic is very very important. Support become resistant, kita akan sell. Tapi macam mana nak sell full margin? Macam mana kita nak tahu dia power ataupun confirm jadi, ataupun macam mana nak hentak kau? Kita akan sell kat sini. Okay, macam mana kita nak tahu yang kita akan sell sini yang cakap insyaAllah profit, lepas tu boleh zero float lagi? Okay, pertama you kena tengok dekat area support sini. Area support sini, kalau saya lukis dekat sini area support. Area support sini, apa you buat? You tukar time frame kecil. Macam ni I dah pakai M5. Let's suppose I pakai H1 dulu lah. H1, saya pakai H1 dulu kan. Dekat sini kita ada satu Support, kita ada support, kita ada breakout, kita ada clean breakout sini. Okay, lepas tu macam mana kita nak sell kat sini? Kita nak sell kau kat sini. Sell orang cakap sell padu-padu, sell full margin, penuh layer screen. So apa you buat? Apa you buat ialah tukar time frame kecil. H1, you tukar M15, you tukar time frame kecil lagi. Kita nak tengok price action yang lebih jelas. Dekat sini tadi kan. Kalau biasa kadang-kadang saya tukar sampai M5 sebab kita nak tengok betul tak mendalah ni, betul-betul tak. Lepas tu you kecilkan you punya candlestick. Okey, ni kat tempat tadi. Apa you buat dekat area support sini? You cari pattern QM. Dia buat high low. Dia buat low high. Dia buat low high, higher low, higher high. Lepas tu dia buat macam ni. Okey, dia macam ni lah. Price turun bawah. Dia turun. Dia buat support. Okey, dia buat support sini. Saya marking, kita buat slow. Marking, ambil pen. Lukis bang, rugi nanti kau tak dapat ni. Nanti nak full margin, tak tahu kat mana nak full margin.
Lepas tu dia naik atas. Lepas tu dia break ke bawah. Ke bawah dia buat lower low. Ha ni dia buat lower low. Dia buat lower low. Lepas tu dia naik atas, dia buat support lagi. Dia buat support. Ini yang kita belajar semalam ni, inner support apa semua. Oleh kerana support dia, ini saya panggil dia sebagai right support. Right support. Ni inner support ni, inner support yang kita belajar semalam tu. Kan? That's why inner support ni penting. Right support. Kenapa right support? Sebab dekat belakang sini ada left support. So kita betulkan benda lah ni. Ini adalah left support. So inilah pattern dia. Left support, lower low, right support. Lepas tu ada king. Ah, ni king. Ini very single thinking ni. Okay. Syarat ini nama dia KMTR. Dia buat low, high, lower, low. Lepas tu dia buat higher, high. Ini dah jadi QM. Dia dah break ke atas tetapi dia gagal. Price break ke bawah. Bila price break ke bawah, dia jadi QMTR. QMU dah tak respect. Dia dah tak respect. So apa kita buat ialah, bila price datang balik kawasan yang break, kita punya kawasan QM level ni, kita akan sell. Sell full margin. Ni higher high dia. Kalau saya marking balik, low, low, high, price buat lower low, ha, lower low, lepas tu dia buat higher high. Dia buat higher high. Lepas tu dia breakout. Breakout dengan clean breakout. Lepas tu dekat breakout tu ada king. Ha, breakout. Dekat breakout tu, apa itu king? Dengan king. Breakout with king. King nanti kita akan belajar. Ah, dia jadi QMTR. Pattern dia macam ni. Ini adalah setup QMTR. Dekat breakout sini ada king. Ini dekat breakout ni. Sini ada king. So ini adalah tempat-tempat entry full margin. Jangan tak full margin. Nama setup ni adalah QMTR. QM tak respect. Eh? So you dapat entry kat sini bang, zero float. Lepas tu ada lagi bang, ada lagi. Kalau nak sharp lagi, dia ada satu cap price. Dia ada cap price kat sini. Ah, dia ada cap price. Ada drop base rally. Kejap eh, saya kecilkan lagi sikit. Dia ada cap price dekat sini. Lepas tu dia ada macam-macam lah. Ah, dia ada best. Dia ada macam-macam benda best. Tapi make sure. Kejap eh. Make sure yang paling penting, left support sama baris dengan right support. Paling penting. Eh. Ni ciri-ciri QMTR. Ini tulis ni SOP dia. Ciri-ciri QMTR. Okay. Nombor satu, left support sama baris dengan right support. Ini SOP dia lah. Okay, macam this, in this case sama baris tak lebih kurang? Kau ada left support sini, kau ada right support. Sama baris tak? Lebih kurang sama baris lah. Terlebih-terlebih satu pip, dua pip pun tak apa. Eh? Okay. Lepas tu kat tengah-tengah dia ada, kat tengah-tengah dia ada lower low. Oi, kurang komen ni. Serius ni, korang memang serius lah. Tengah ambil nota ke? Oh, gila kau. Ini kalau tak pandai ke MTR, kau rugi baik. Ha? Tengah-tengah ada lower low. Tengah-tengah antara left support dengan right support. Nombor tiga, price retrace. Lepas tu dia ada apa? Clean breakout with king. Slow je komen bang.
Clean Breakout with King. I tahu ya, boleh pakai Trading View, tapi ramai yang tak tahu pasal Trading View. Tapi tak apalah, lukis kat sini pun okey sebab semua orang pakai MT4 kan. Clean Breakout with King, maksudnya The Clean Breakout. Lepas tu ada King sini. King ada macam-macam, nanti saya akan ajar lah. King ni dia cocok bawah, dia cocok atas, dia terkejun. Ini Zone King. Zone King, marking kan dekat dia punya zone dia tu. King Zone, ini Balon Zone. Balon Zone, the price masuk sini kau balon je bang. Ini King Zone ataupun Balon Zone. Kau balon je kau kat sini. So bila price datang balik, price datang balik, naik atas, tekan bang. Tekan, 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 tekan. Macam ni pula price naik compression. Ya Allah, memang nak meninggal lah ni account ni. Account ni pula memang nak meninggal lah broker bakal-bakal ni. Tekan je, tekan, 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 tekan sampai habis. Yes, kalau buy terbalikkan, terbalikkan monitor. Ha, terbalikkan. Sebab biasa saya sell, saya suka sell je. So macam tu lah. QM tak respect. Memang orang cakap QMTR ni jarang, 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 jarang. Memang best lah, senang cerita. Kalau ada QMTR, insyaAllah you akan dapat apa ni, dapat entry. Satu dah lah, entry zero float kan. Macam ni kau dapat entry kat sini. Berapa pip float ni bang? Stop loss kat mana? Stop loss, stop loss dekat atas, atas daripada zone. Tapi tak payah stop loss lah, balon je kau. Stop loss 6 pip. Takkan dah letak stop loss 6 pip. Stop loss 6 pip. Kecil sangat lah, kesian broker. Kita letaklah stop loss 10 pip kat atas sikit lah. Acah-acah lah, acah-acah kat broker. 10 pip, 15 pip. Letak atas, jauh lah 15 pip. Kalau kau letak stop loss 15 pip sampai mana? 15 pip lah, sampai sini 15 pip. Jauh gila. Besar. Besar gila ke? Besar. Korang selama ni stop loss korang buat apa? Korang punya stop loss 50 pip kan sebelum ni kan? 50 pip lah, 60 pip lah. Kadang-kadang stop loss 160 pip. Ada seorang student saya dulu sebelum dia belajar KMTR, sebelum dia belajar SND, dia punya stop loss ada 150 pip. Saya cakap, astaghfirullahaladzim. Kau bukan trader bang. Kau adalah investor. Investor. Investor ni maksudnya dia tak kisah. Letak je stop loss besar-besar tu, dia pergi biar. Kita trader, kita nak profit cepat. Profit cepat, profit cepat, profit cepat. Ataupun full margin je, stop loss kau MC. Jangan dengar cakap Cikgu Mansur. Dia memang gila. Stop loss 50 pip, DP 10 pip. Biru sikit je dah kelang kabut, tutup. Allahu Akbar. Price nak terjun gila-gila tapi kau pergi. Kalau merah biar, relax, tenang je muka. Kan? Betul tak? Siapa kat sini macam tu? Kalau merah kan, muka dia relax je, macam tak ada apa-apa pun. Tapi kalau biru dia dah mula menggelabah. Biru 10 pip dia dah kelang kabut dah. Cikgu nak close mana ni? Nak tipi mana? Kalang kabut. Tapi merah relax ke? Bila merah kan, dah seminggu floating, dua minggu floating, relax lah. Kejap lagi dia turun lah tu. Dia mula teknik harapan. Kan? Teknik harapan. Betul tak? Lepas tu bila stop loss, bila biru, 2 pip dia dah sibuk. 10 pip dah. Yeay, grup kita menang hari ni. Grup break even guys, 10 pip. Tahniah siapa yang follow. Tu standard lah tu. Dalam grup-grup signal provider selalu dia bagi macam tu. Tahniah siapa yang follow. Kita TP, hit TP 10 pip. Celah mana 10 pip? Aku baru, aku entry belum biru lagi, dia punya dah TP 10 pip. Lepas tu pernah lipat. Pernah tak macam tu? Pernah tak? Siapa selalu kena macam tu? Follow grup signal kan? Tahniah guys, follow kita punya goal dah TP 10 pip. Apa barang gol TP 10 pip. Gol TP paling kurang 100 pip. TP 10 pip. Aduh, ya apalah gol. Kan, bukan pernah lah, selalu lah macam tu kan. Tapi kita nak yang berkualiti lah. Ini berkualiti, maksudnya setup KNTR ni dia betul-betul berkualiti. Kalau kau dapat, tolong bagi, jangan bagi chance. Contohlah saya bagi chance. Macam mana nak jaga MM untuk entry macam ni? Okey, kita jaga MM. Ini saya dah bagi entry lah, jaga MM. Ok, saya bagi full margin tapi jaga MM. Nak tak belajar full margin tapi jaga MM? Pelik lah. Macam mana kau full margin ni tapi jaga MM? Nak belajar tak? Nadia Kasim ada sini, boleh tak?
Kita nak, siapa nak belajar? Sila komen bang. Kita nak full margin tapi jaga MM. Nak eh? Okey, let's suppose katakan. Okey, kita ada banyak cara. Kau dah ada belajar setup full margin. Ni setup full margin. Eh, which is quite dangerous lah. Eh? Saya tak galakkan lah nak full margin. Tapi kalau setakat full margin $10, $20, bawah $50 tu okey lah. Tak ada masalah. First, kita ada entry strategy. Ini saya ajar entry strategy lah. Entry ataupun money management strategy. Okey. Nombor satu, fully MM. Nombor satu, fully jaga MM. Okey, fully jaga MM. Kita belajar dulu yang pertama dah. Ini cara-cara nak entry lah. Orang selalu tanya MM, MM, MM tu apa? MM tu coklat, kedai-kedai dekat kedai biasa tu, yang M&M tu, yang gula-gula coklat bulat-bulat. Itulah namanya MM. Dia panggil apa yang ada gambar kartun bulat-bulat-bulat tu? Itulah MM, MNM, MM. Money management. Okey. Pertama yang fully jaga MM, nombor 2 kita akan nombor 2 kita akan full margin. Sambil sambil jaga MM. Kau dah dapat setup kan? Kau dah belajar setup. Ini dipanggil setup. Setup ni setup full margin tau. Nama setup ke MTR ni. Setup full margin. Kau boleh full margin kalau kau jumpa benda lah ni. Tapi full margin macam mana? Tapi kita akan jaga. First, yang fully jaga MM maksudnya macam mana? Pertama, katakanlah. Okay. Saya padam balik semua benda lah ni. Ataupun sekejap. Saya delete dulu je ni. Setup semua dah faham eh, macam mana nak cari ke MTR. Dia sebenarnya SBR je. Support become resistant. Left support sama baris, right support. Tengah-tengah ada lower low. Clean breakout dengan king. Okay, first entry strategy. Bila you dapat macam ni, sebelum entry, ukur dulu berapa banyak stop loss. You entry kat sini, you nak entry dekat sini. Stop loss dekat sini berapa pip? 7 pip, 8 pip. Ataupun 7 pip, 8 pip kecil sangat lah. Ataupun kita letak 10 pip lah. Kira dulu stop loss. Let's suppose sama dengan 10 pip. Kira dulu stop loss, 10 pip. Okay, now katakan kau entry kat sini. Entry kat sini, kena kira stop loss 10 pip kat sini. Kalau setup ni tak jadi, katakan dia naik atas lagi, kira bang, berapa kau sanggup loss? Berapa sanggup loss? Katakanlah sanggup loss, sanggup loss 10 USD, 10 US dollar. Kalau you sanggup sanggup loss 10 USD, berapa lot you nak masuk? Katakanlah tak jadi. Untuk kira lot, you kena kira berapa lah modal sanggup loss bagi ni eh. You masuk 0.1. 0.1 lot. That mean, contohlah ada satu pip sama dengan 1 pip sama dengan 10 sen eh. Kalau you masuk 0.1, 1 lot sama dengan 10 sen kan. Singgit eh. 10 sen lah. So bila kena stop loss, bila kena stop loss rugi berapa? Kalau kena stop loss, kalau loss, you akan rugi $10. Boleh tak? Kena kira macam ni. Eh? 10 USD. Katakanlah you nak 10 USD kecil sangat lah cikgu. Saya nak full margin 100 USD. Saya nak full margin 100 USD. You dapat setup sini, setup sini, you masuk satu lot. You entry 1.0 lot.
Bila you masuk entry 1.0 lot, bila kena stop loss, you akan loss 100 USD. Ha, dia macam tu. Eh? Faham tak? Okay. Tetapi bila dia jadi, katakanlah setup ni jadi, dia terjun macam ni, dia pergi sampai 80 pip, katakanlah kita ambil 50 pip je pun jadilah 50 pip TP. Tak nak jauh-jauh, kita ambil 50 pip TP. Katakanlah target, sebab dia punya target dia sebenarnya kat bawah ni, tapi dekat sangat lah, daripada sini sampai sini dekat sangat, dekat sangat dalam 34 pip. So nak ambil dalam 50 pip TP. Okay. Kalau you masuk 0.1, kalau you masuk 0.1 lot, you dapat profit 50 US dollar. Betul tak? Kalau you masuk 1 lot, you akan dapat profit 500 US dollar. Ah, ini cara kira MM. Ah, cara kira money management. So you punya risk versus reward. You kena kira risk versus reward. Bukan bukannya valid tak valid. You kena always kira risk versus reward. Risk versus reward. Risk 10 pip TP. Risk 10 pip. TP 50 pip. Yo, you punya risk reward RR dipanggil 1:5. Ah, dia macam tu. Risk 10 pip, TP 50 pip. You punya RR sama dengan 1:5. So you kira lah. Okay. Okay, faham tak? Ini untuk yang jaga MM. Jaga MM. Berapa dah kira lah. Maksudnya kalau kena stop loss, kena stop loss, katakan ada loss $10, katakan icon dia $50, 50 USD, 50, dia loss 10 USD, sama dengan dia dapat ada 40 USD lagi. So relax lah, tenang, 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 tenang. Jangan kau layan lagi, layer, layer, layer. Okay. Ataupun account dia ada, let's suppose stop loss ada 1000 USD, 1000 USD. Eh, sorry, modal, modal balance dia ada, balance dia ada 1000 USD, tolak loss 100 USD, ada lagi balance 900 USD. Maksudnya bila kena loss dia tak kisah, dia masih lagi, orang cakap, emosi dia masih lagi stabil. Ha, ni yang kita nak. Kita sebagai trader, kita nak macam ni. Kalau kena stop loss, kita tak kisah, kena terima kenyataan. Dia yang MC ni, sebab bila price tak jadi, setup tak jadi, naik atas, kau sell lagi, naik atas lagi, sell lagi, naik atas lagi, sell lagi, naik, sell, naik atas, sell lagi. Ah, itu memang confirm, confirm MC. Lagi merah, lagi tekan, lagi merah, lagi tekan, lagi merah, lagi tekan, confirm MC. Confirm. Eh, memang sangat confirm. Memang saya dah buat banyak kali lah, saya dah test, saya dah test teknik tu, memang sangat berkesan. Memang sangat berkesan, selalu jadi. Yang itu memang dia tak ada risk reward. Dia maksudnya memang kebarangkalian untuk teknik MC ataupun teknik harapan tu jadi 100%. Memang saya dah test banyak kali, memang selalu jadi. Eh, okay. Kalau tak percaya, cubalah, cuba. Okay, satu lagi, full margin tapi sambil jaga MM. Ha, apa? Siapa nak? Siapa nak full margin kat sini? Full margin tapi jaga MM. Full margin tapi jaga MM. Apa yang kau buat? Like suppose, katakanlah kau ada modal 1000 USD. Oh, sembang account modal 1000 USD. Saya depo 10 USD je cikgu. Tak apalah. Aku bagi contoh, contoh, contoh. Kalau 1000 USD, kau tekan kat sini, kalau tak jadi, MC rugi 1000 USD bang. Kau buang duit dah rugi 4000. Ha? So apa you buat? Buka account baru. Ha, buka account baru. Pindahkan, let's suppose 100 US dollar. Pindah 100 USD. So apa kau buat? Bila price sampai dekat sini, jangan kacau akaun yang 900 USD ni, tekan dekat akaun 100 USD, akaun baru ni. Eh, yang mana yang newbie-newbie tu, jangan pakai satu akaun je tau. Kau kena ada banyak akaun, kena pecah akaun. Ini trade daripada dulu sampai sekarang, satu akaun, itulah dia simpan, itulah akaun dia.
You don't put your egg in one basket. You pecah sana, you pecah sini, you pecah sana, you pecah sini. Jadi bila you MC sana, sini ada cover. Sini cover, you ada sana cover. Sini cover. So at the end of the day, you campur-campur semua account. So, pecah account. Dipanggil account perang. Account full margin. Account perang. Account kamikaze. Saya suka panggil account kamikaze. No turning back. Ini kalau kau dapat ni memang masa ni lah kau buat. Kamikaze. Tahu kan kamikaze? Account kamikaze. No turning back. Ini kau dah layer, kau jangan nak patah balik pandai-pandai letak stop loss. Account kamikaze ni dia tak ada stop loss eh. Tak ada stop loss. Kau punya stop loss adalah MC. SL is equal MC. Maksudnya memang perang gila babi je. Awak cakap dah sign agreement, dah sign apa semua. Kalau MC jangan menangis. Jangan menangis bucu katil. Jangan pinjam duit bini. Nanti kalau bini kau tanya profit ke tak bang tadi? MC lah. Pinjam duit bang. Ini bukan. Ini jangan pakai duit susu anak. Ini jangan pakai. Ini adalah untuk duit lebih eh. Duit lebih. Duit yang extra-extra. Katakanlah duit yang profit sebelum ni, katakan kau dah grow account sampai $1,000, ambil $100 letak kat satu account kamikaze. Kamikaze kalau $100 maksimum 0.1 je, henjut kan, henjut ah ha, henjut 0.1 0.2 boleh henjut. Tapi kalau kau nak kamikaze, kau kena layer bang. Dia tak boleh satu, dia tak boleh pakai satu entry untuk kamikaze. Kamikaze kau orang kena layer eh. Kamikaze kena layer. So jangan masuk 0.1. Masuk je 0.01. Wah, kali ni tadi cikgu marah masuk 0.01. Ni kan, ini cikgu tak marah pula, suruh masuk 0.01 pula. Tapi kau layer tak ingat dunia. Kau layer je, kau tekan je. Tekan. Selagi boleh tekan, kau tekan. Dia turun bawah, kau tekan lagi. Dia turun bawah, dia tekan lagi. Kau tekan je bang. Sebab ini memang account berani mati je. Sebab kau dah dapat satu setup yang full margin. Tapi kau masuk satu layer 0.01 dekat sini. Alah sedih, aku dah ajar saya tak full margin. Tadi minta saya tak full margin. Bila aku dah ajar masuk 0.01 lah. Ilah ilallah, sedih. Penat aku ajar saya tak full margin. Yang profit gila-gila punya. Boleh pula dia masuk satu layer 0.01. Jangan bagi can. Kau layer je bah. 0.01 layer je tanpa kebenaran jiran ke, tanpa apa. Kau tekan je, tekan. Selagi boleh tekan sampai not enough money. Tekan. Sampai kau dapat kau punya target. Berapa nak target? Kali ni kau dah tak pakai berapa pip. Sebab kau dah masuk berapa banyak kan. Okey, dari sepuluh katakan $100, tiba-tiba dia jadi $1,000. Ataupun $500. Close all. Dia macam tu je. Tak ada benda susah-susah. Tapi abang bagi tip lah. Kalau dia terkejun macam ni, katakan ada dah terkejun. Price dah terkejun sini kan. Dah terkejun. Kau pun hold. Dia dah terkejun sini, kau close. Sebab biasa kalau lepas dia terjun, lepas price terjun, dia akan patah balik. Kau jangan ada tenis harapan pula. Close je bang. Sebab bila kau kamikaze, kau kena cepat cabut keluar. Eh, bahaya. Kalau $30, berapa entry maksimum? Aku pun tak tahu. Tak pernah trade $30. Tapi kau tekanlah. Berapa tekan yang boleh dapat. Kau masuk 0.01, kau tekan lagi. Sampai dia keluar not enough money. Dia keluar sampai not enough money. Itu dipanggil full margin. Full margin. Dia keluar notification not enough money. Bila not enough money tu, maksudnya full margin lah tu. Berapa margin yang kau ada ni, memang semua dia pakai. Pakai semua tu. Pam, full margin. Itu yang saya buat. Okay. Kena pula compression. Ini saya tak compression. Compression campur dengan ni lah. Ilaha illallah bang. Compression. Kau nak full margin, pakai saya tak compression lah. Ni compression campur dengan QMTR. Memang saya kalau dapat ni, kalau dapat lah. Tapi masa tu tak perasan kan. Sibuk dekat goal. Asyik sibuk dekat goal je. Tak perasan. Tak dapat lah kan. Tapi kau tekan je lah. Tekan je lah apa. Jangan malu-malu. Silakan Tambah lauk lagi. Turun lagi. Sell lagi. Sampai kau rasa puas lah.
sampai dapat $1,000 tu yang diorang buat tu. Kalau kau tengok dekat mana-mana otak-otak yang buat dah biasa dalam grup, diorang entry penuh layer kan, penuh biru je pada atas sampai bawah biru. Ha, dia jenis macam ni lah bang, dia full margin. Dia full margin, maksudnya dia layer-layer-layer. Dia layer banyak-banyak eh. Satu lagi, pakai leverage tinggi. Jangan pakai satu nisbah 100. Buka yang account yang dekat sini, satu nisbah 500 ke satu nisbah 1000. Kalau itu nisbah 500, okey lah. Eh? Okey. Boleh tak? Faham tak? Teknik full margin. Teknik full margin. QMTR. Ada yang tanya, cikgu dekat 5 minit ke dekat 15 minit ke, tak kisah. Jumpa kat mana? H4 lah. Dulu saya jumpa dekat Delhi. H4 dekat GJ. Setup QM campur QMTR campur CP, QM level campur bagai semua dekat H4. Kau bayangkan lah full margin daripada daripada account 1K, meletup account tu bang. 1K jadi 80K USD. Layer je, layer tak ingat. Ada seorang student dulu buat, sampai buat rumah banglo. Ah, tu caranya melayer. Tapi saya tak besar ni, time frame besar daily ataupun H4. Dia layer selagi tak sampai punya target, dia TP pula. Dia layer. Kena berani lah. Kalau tak berani, tak boleh kata apa lah. Cari weekly tapi full margin, tapi stop loss 10 pip. Wow, kalau dapat lah. Okay. Siapa sini pernah cuba the grow account? Siapa tulis, cuba tulis berapa yang paling kau pernah tinggi pernah buat. Saya paling tinggi saya pernah buat rekod saya 100 USD. Jadi 2500 USD. Dua kali trade ke sekali trade? Sekali trade je. Sekali layer. Sekali layer daripada 100 USD jadi 2500 USD sekali layer. Cuba korang tulis kat komen yang korang paling tinggi pernah buat. Berapa? Ada yang 500 tu 5K. Ada yang tak pernah lagi. Ada yang 35 jadi 700 USD. 100 pergi 5,000 tapi demo, sayang. $24 jadi 118 USD. $200 jadi 12K USD. 100 jadi 1K. 100 jadi 1K tu standard lah. Memang standard, senang-senang je buat. 25 jadi 350, 200 pergi 700, 800, 500, 50. $20 jadi $150. Ada yang dari $4 jadi $300, $60, 24 jadi $1,500. Okey lah, 24 USD jadi $1,500 USD. Ada yang tak pernah buat lagi, tak apa, try lah, bila lagi nak buat. 100 bagi 1K, ada yang $84 jadi 2000 USD. Ada student saya, dia buat daripada 500 USD jadi 50K. Gila betul, memang gila. Ada yang daripada 2K jadi 100K, 200K pun ada. Yang dia tengok kepada keberanian masing-masing. Dia tengok kepada keberanian masing-masing. Ada yang berani, ada yang takut. Terpulang lah. Kalau you berani, you buatlah. Kalau takut ataupun nak ataupun you tak biasa buat, tak payah buat lah. Tak payah buat. Okay. So far faham tak? QMTR. Sini pun ada QMTR lagi. Balun lagi full margin. You ada left support, lower low. Ada right support. QMTR ni banyak. Serius banyak. Banyak kali jadi. Kalau you tak tahu QMTR ni, sayangnya ya amat. Sini left support. Sini right support. Ini lower low. Lower low. Sini left support. Nampak tak left support dia? Left support. Sini right support. Ni right support je. Kalau tak nampak dekat ni, tukar M1. Ini king dia. King ni sampai atas. King dia kat sini. Sama baris. Tapi kau punya stop loss kecil sangat ni. Jangan pakai stop loss kecil sangat ni. 4 pip. Stop loss besar sikit sampai atas. Sebab kadang-kadang dia pergi dekat QM level. QMTR ni nanti kita belajar advance. Dia akan jadi SR flip ataupun dia akan pergi dekat QM level. So, jaga-jagalah. Sini pun QMTR.
KMTR. Okey, kalau yang ini berapa stop loss? You nak entry kat sini KMTR. Stop loss sampai sini 27 pip. SL 27 pip. TP dekat bawah. TP berapa pip? TP 97 pip. Berapa ni? TP 97 pip. Tekanlah 100 pip lah. 100 pip. So satu ni sebab apa? RR korang berapa ni? RR. Risk reward 30 versus 100. 3 nisbah 10 sama dengan 1 nisbah 3 lah lebih kurang. 1 nisbah RR 1 nisbah 10 bagi 3 lebih kurang 3. 1 nisbah 3. So macam tu lah cara dia. Tu KMTR macam mana full margin. Kita dah tersasar jauh dah ni bang. Sepatutnya aku tak ajar KMTR hari ni. Sepatutnya aku ajar fake up. Tapi kau nak cerita pasal full margin, tak apalah kita cerita pasal KMTR. Ada yang 75 jadi $650. Ada yang 5 dolar jadi $100. Tapi kau bila nak full margin, bila kau nak full margin, saya nasihatkan janganlah full margin kat semua entry. Janganlah full margin dekat semua setup. Rasa-rasa nak naik, kau full margin buy. Rasa-rasa nak turun, full margin sell. Ataupun bila signal provider Pak Usu efek bagi signal, buy now, kau pun full margin buy now. MC meninggal kawan, sell now. Sell now, kau full margin sell. Meninggal lagi kawan. No. Kau nak full margin kena ada setup. Setup. Nak full margin kena tunggu setup. Full margin kena tunggu setup. So salah satu setup adalah QMTR. QMTR paling selalu keluar. Ini setup paling selalu keluar. Okey, boleh tak? Okey. Boleh eh? Okey, fake out. Sepatutnya kita belajar fake out. Fake out nanti kita belajar bab lain lah. Boleh tak fake out? Okey. Okey, saya ajar fake out eh. Kenti ada faham eh? Okey dari tadi. Saya marking balik ni king zone. Mana fake out aku tadi? Bukan yang ni. Yang ni ada setup tak? ni ada lagi QMTR. QMTR selalu bang, terus terang saya cakap. Selalu, memang selalu. Tunggu je. Memang selalu sangat. Kita akan belajar fake out sikit. Siapa nampak QMTR kat sini? Kalau QMTR buy, kau terbalikkan je kau punya handphone, terbalikkan je monitor. Sebab QMTR sell pun tak habis makan. Terus terang saya cakap, QMTR sell pun tak habis makan. 11.26 dah, kita habis pukul 12 dah. Siapa nampak QMTR kat sini? Siapa nampak QMTR? Okey, QMTR ni kau first dia sama je konsep dengan significant support. Kau nampak support. Cara-cara nak detect QMTR, cara-cara detect QMTR. Nanti saya buatkan robot yang boleh detect. So tak payahlah kau nak susah-susah. Asyik-asyik terlepas je. Cara-cara detect yang kau cari support yang sama baris. Satu, cari support. Cari SSR lah. Support sama baris. Okay. Lepas tu apa dia? Bila kau ada support sama baris, kau tengok support tu. Tengah-tengah ada lower-lower tak? Nombor dua cari. Tengah-tengah ada lower-lower tak? Cari lower-lower kat tengah-tengah.
Okey, kau nampak kat sini ada low-low tengah-tengah. Oh, apa lagi bhai? Inilah game TR. Okey. Nampak tak sini? Saya marking sini ya. Support, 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 low-low, support, support, support. Break. Price dah break. Aduh, meninggal lagi lah broker. Kena lagi bang. Dah naik tu bang, kau jangan bagi can. Belasah lagi broker, bye. Ah, kau pun dah berbiru, dah berbunga-bunga, bunga-bunga. Aduh. Mendalam ni tak payah tunggu signal lah. Mengarut semua signal tu bang. Kau sendiri bagi signal kat orang. Sini, sell now, full margin. Ah, dia kena macam tu. Tak payah tunggu signal orang lah lepas ni. Kau pakai game TR dia cukup. Kan? Apa lagi kau nak cari? Aku pun tak tahu dah. Ini setup paling power sekali. Eh? Bila price turun bawah, dia naik atas, kau kena tengok tau. Ah, kau kena tengok dulu dekat sini ada apa. Ah, ini kita belajar sikit fake up. Kau nampak tak sini ada dua resistance? Kita ada R, kita ada R. R1, R2. Okey. Ni R1, ni R2. Ni kecilkan sikit. Okey, bila ada R1 R2 sama baris, ini dipanggil fake out. Apa maksud fake out? Fake out adalah fake breakout. Eh, fake breakout. Maksudnya apa? Maksudnya nanti price akan datang lagi, price akan datang. Kalau price datang lagi, dia akan break resistance ni, dia akan break resistance, nampak ni dia naik atas. Dia naik atas laju. Dia break naik atas resistance ni bukan untuk dia break ke atas, untuk dia lipat ke bawah. Fake breakout ni adalah lipat. Fake breakout ni setup lipat. Korang selalu kena lipat kan. Ini dia setup lipat. So jaga-jaga dengan fake out. Ras naik laju, kau pun buy, boom, lepas tu dia terjun. Terjun. Okay. So ini adalah fake breakout. So ini adalah salah satu setup. Kombinasi. Kombinasi. Ini kombinasi, dia panggil combo. Combo QMTR campur dengan fake out. Lagi kuat. Nanti dia ada macam-macam kunci dia. Combo QMTR campur SR flip, QMTR campur fake out, QMTR. Tapi macam-macam biasanya dia akan dipanggil confirmation. Nak kata confirmation pun tak boleh. Boleh ke saya nak bagi dia sebagai confirmation? Confirmation like a boss. Boleh ke kita bagi dia confirmation? Tak boleh juga sebab mana ada forex yang confirm profit buy? Tak ada confirm. Kalau confirm aku dah beli kapal layar. Kalau confirm aku dah beli Harley Davidson. Kalau confirm aku dah boleh beli kereta Lamborghini. Tak ada kat dunia ni, tak ada confirmation. Kena ingat tau. Kena ingat mendalam ni. Kan? Tak ada confirmation. Yang ada risk versus reward. Kena ingat mendalam tu, risk versus reward. Bila you entry guna risk versus reward, barulah you secara bagus. Okay, first kira reward dulu. Letak stop loss atas. Letak sini, berapa risk? Sampai sini 10 pip. Kau kira SL 10 pip. Boleh tak masuk SL 10 pip? Rasa boleh masuk tak? Kalau stop loss kecil, okey boleh masuk. Katakanlah ini time frame H4 ataupun time frame daily. Stop loss dia 100 pip. Kau ukur dia punya zone tu, stop loss dia 100 pip. Rasa-rasa nak masuk tak? Kalau 100 pip. 100 pip tak payah masuk. Besar sangat. Tunggu time frame kecil. Tapi kalau stop loss kecil di time frame kecil, M5 kita trade lah. M5. Kalau stop loss 10 pip boleh masuk. Lepas tu kira lah berapa you punya ni. Lepas tu kira you punya target berapa. Ambil lah satu di sebelah 5. Stop loss 50 pip. Stop loss 10 pip, TP 50 pip. Cukup tak cukup?
Cukup tak? TP 50 pip. Katakanlah sampai sini lah, 10 pip 50, 50 sampai sini. Ha, 50. Tak apa, 40 pip pun cukup lah. TP 50 pip. Cukup kan? Tak cukup. Tak cukup layer. So sekarang ni TP 50 pip yang menentukan kau punya ketamakan, ketamakan ataupun kekayaan. Ketamakan atau kekayaan. Kekayaan eh, kekayaan. Bukan berapa jauh dia pergi tau bang. Eh, bukan berapa jauh dia pergi, tetapi berapa besar lot kau kau masuk. Eh? Berapa besar lot kau berani masuk? Ah. Baru kaya. Tak handsome tak apa, janji kaya. Bas, berapa besar lot? Tengok berapa berani kalau. Eh? Faham tak? Kalau kau nak TP 50 pip, kau boleh dapat 5K USD. Kau kena kira lah berapa lot kau nak masuk. Kan? Janji confirm profit, bukan confirm. Janji dia punya reward dia tu cantik, eh. Modal pun kena besar, tapi account $10 kau masuk tekan sampai nak tak ingat dunia. Ha, oh, meninggal lah, tak boleh lah. So kena agak-agak lah. Kalau kau modal $10, kau punya stop loss sama dengan MC. Kalau MC, MC lah. Tapi kalau dapat kat sini, dapat $50. Okey tak? Okey lah. Siapa nak bagi $50? Dah RM200. Eh? Dah RM200. Ha, letak je stop loss. Ataupun kau punya stop loss MC, kau tak payah letak stop loss. Kau biar je. Even kalau salah nanti pun broker akan tutupkan. Jangan risau. Tak payah susah-susah. Tak payah risau. Nak close kan, nanti broker akan tolong tutup. Ha. Broker akan tolong tutup. Bila broker dah tutup, kan kau tengok, eh mana kau punya entry tadi? Hilang semua, putih. Kau tengok balance pun dah tinggal, dah kosong. So maksudnya broker dah tolong tutup. Tapi kalau jadi, jadi lah rezeki macam tu. Faham tak? Faham? So ini fake out. Fake out nanti kita akan belajar lebih detail lagi. Eh, kenapa kenapa berlaku fake out? Kenapa berlaku KMTR? Nanti belajar detail bang. Ini baru basic, baru hari kedua. Kita ada 18 hari. Eh, kita ada lagi 180 hari lagi nak belajar tentang forex. Lepas ni you akan jadi master, jadi master, jadi PhD. Ada sijil, ada diploma, ada apa semua, general, okey. Tempat entry mesti dekat King. Ah, tempat entry mesti dekat King. Bukan tempat entry tempat King. Maksudnya kalau ada King lagi cantik lah. Lagi cantik. Tempat kita entry dekat, sebab King adalah supply zone. Rules kita nanti kita akan belajar minggu depan. Sell at supply zone. Ha, masa tu kita belajar SND. SND kita adalah drop base drop. Drop base drop. Okay. Faham tak? KMTR, fake out. So kalau dah faham, alhamdulillah, alhamdulillah student saya betul-betul bijak-bijak semua. So besok, besok bila chat jalan, hari ni kau tengok chat tak jalan kan? Okey lah, boleh lah kan. Besok chat jalan kau dah start menggelupur lah. Ah, dah menggelupur dah, mana satu nak masuk pasal ni. So marking siap-siap dulu, sini ada. Sini ada satu. Yang sini SBR je, ha, support weekend resistance. Yang ni KMTR. Marking siap-siap, so nanti taklah tertinggal. Nanti kalau tak asyik tertinggal je. Kan, kesian kalau ada tertinggal. Ha, ni KMTR. Oh, cantik ni KMTR, left support, right support. Kan, tunggu dia datang. Sabar, boleh tak buy dulu? Boleh, kan masing-masing. Tunggu saya tak buy, buy dulu. Jom balik kampung. Ha, jom, jom, jom. So set up lagi apa? Ha, GN ada, KMTR. Alah, GN aku salah marking lah. Sorry lah, sorry. GN ada, KMTR ada, left support, right support. Simple je benda lah ni. Eh, saya marking macam ni je lah, eh. Senang sikit. Left support, right support. Salah marking itu dia. Ya, ya, dia ni atas. That's why lah, ni atas. GN ada CP lagi. So cari je lah sell. Ini ada compression. Takkan tergeti-geti lagi kan. Dah ajar tadi dah. Parkinson Euro USD. Ah, kejap.
Gol, gol apa gol? Gol tak ada set up. Gol ada set up tak? Gol tak ada set up eh. Semua aku tahu korang semua trade gol. Itu hari saya dapat dekat KMTR. Dekat mana lah, dekat sini. Kejap. Okay, gol tak ada. EJ ada KMTR tak? Ya, KMTR tak ada. EU. EU ada KMTR tak? EU ada SR Flip. EU mungkin sambung lagi ke bawah. Ini kita buat analisa terus lah untuk minggu depan. Yang EU ni jadi SR Flip eh. Setup SR Flip. Nanti kita akan belajar lah. SR Flip. Bila SR Flip. Kalau you tengok kat sini pun setup KMTR juga. Bang, setup KMTR ni banyak bang. Kau kalau tak pandai KMTR, rugi. Serius rugi. Tak payah habis lah. Tak payah belajar lagi lah susah-susah. Belajar setup KMTR je. Ini low-low. Low-low. Lepas tu ada king kat sini. Balon zone. Balon lagi. Balon. Balon, bye. Jangan macam ni. Kejegit sikit. Nippon pain. Balon full margin lagi. Dapat dah profit lagi. Okey, kali kedua dia datang. Nak entry ke tak? Biasa kalau kali kedua dia datang, saya tak entry eh. Sebab kali pertama dia dah datang. Biasanya bila kali kedua dia akan jadi setup SR Flip. Ni kalau dia turun bawah ni ke rezeki ya, ni. Dekat sini ada resistance KM level. Saya marking kejap. Ni KM level. So AU insyaAllah turun. Sebab belakang-belakang pun ada significant support resistance. Sini ada setup KMTR. Oh my god. Ni daily punya KMTR. H4. Ni kalau swing jauh ni. Oi. Okey. Lepas tu kat mana lagi ada KMTR? Cari lagi. Kalau dia break, tunggu dia break. Jipau ada tak Jipau? Jipau ada KMTR kat mana? Sini SSR King. Ada King. SBR tak ni? Simple. Support become resistant. SBR. Basic kan. Support become resistant. Tengah-tengah ada King. Ini drop base drop. Ini King. Salah satu cara nak validkan you punya SBR adalah tengah-tengah kena ada King. Kalau tak ada King, biasanya dia tak valid. Nanti kita akan belajar eh. Kita akan belajar macam mana. Kejap. Kita nak belajar apa itu. Sini support. Bila ada support sama baris, dia jadi apa? Jadi apa anak-anak semua? Dia jadi significant support. Bila jadi significant support, kena breakout. So tempat tu penting lah. Significant support. Sini ada king. Cucuk bawah, cucuk atas. Balloon zone. Sell lagi. Macam tu je. Ulang. Lepas tu AUD Kanada. AUD Kanada. KMTR dia dekat sini. Saya marking simple-simple je lah. Nanti all betulkan lah. Betulkan cantik-cantik. Ni dia punya zone dia. Dekat atas ni. Mungkin dia akan pergi atas sini. Dia pergi sini. Ini zone KMTR. Apa lagi? UCAT dah terkejut gila-gila. Ni pun KMTR juga. Left support, right support, lower low. Ini besar punya. Kalau kau dapat yang besar punya, jauh lah dia pergi. Ini M30. Aku dah kecilkan candlestick. Nampak tak? Left support, right support, lower low. Dia break dengan king. Dia break dekat sini. Dia break. Sell lah. Sell je lagi. Dekat sini pun ada KMTR. KMTR dia ada macam-macam pattern tau. Kau pandai-pandai lah cari. Silver. Silver ni ada left support, right support. Dekat sini nak jadi apa kau rasa? Benda belum siap kita. Kita lukiskan dulu nak. Nak. Kau ada left support. Kau ada right support. Kau dah boleh tengok masa depan. Tak payah nak susah-susah analisa lah. Pakai left support, right support. Sorry. Kena analisa jugalah.
left support, lower low, ada right support. Pattern ni dia ulang-ulang-ulang, market semua dia sentiasa ulang-ulang macam tu. Always ulang-ulang. Kat sini jadi apa nanti? Kalau dia break, mesti dia jadi king. Kalau dia jadi king, dia jadi apa? Mesti dia drop. Lepas drop dia buat apa? Dia naik atas balik. Lepas naik atas balik dia buat apa? Tunggu fake out. Lepas fake out dia buat apa? Turun. Ah, itu cara kita analisa. Ini cara analisa predicting the future. Okay, alright, faham tak? Ini cara kita analisa. Okay, jangan padam dalam ni, jangan padam, biar aje. Tunggu Prah datang balik. Eh, tapi katakanlah nanti tiba-tiba tak jadi, tak jadi, dia tukar arah, so you punya analisa dah tak valid. Tukar benda lain, kena tukar. Okay, EU. Tadi nak sangat EU. EU daily eh? Yes, EU daily. EU terkejut lagi. Left support, right support, daily. Ha, ini saya pakai analisa pakai ni. Daily support, left support. Ha, dekat sini ya. Ini H4. Kalau lama sangat nak tunggu kat situ, cari kat bawah sini. Dekat sini M30, tempat-tempat kita nak tengok QMTR. Left support, right support. Saya letak atas sikit lah. Saya letak atas sikit. Ini you punya zone. Nah, agak-agak berapa pip? Stop loss berapa pip? Marking siap-siap. 12 pip. Okey, 12 pip dah dapat dah. Ini penting ni. Ha, ni cantik. Sini ada significant support. Ini significant support ni semua ni. Nampak tak? Significant support. Kita dah belajar eh semalam significant support. Kau ada support, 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 support. Ini cantik ni. Sini dah cantik. Inilah cara nak buat analisa. Support, support. Lepas tu support. Lepas tu support. Lepas tu support lagi. Banyak ni support ni. Support. Lepas tu ada support. Ini lower low dia. Ini lower low. Ini lower low. Lepas tu ujung sekali ada apa? Ada supply zone kan? Ada supply zone. So dia dah jadi supply zone, dia dah jadi apa? Key level. Tempat ni penting. Ha, kena tengok. Setup SR flip pun dah ada sini. Eh, sini nampak tak? SR flip. Ha, so kemungkinan price akan naik ke atas. Sampai kat situ kita cari sell. Macam tu je. Oh, macam ni. Macam ni kita buat analisa. Ha, analisa SR flip. Significant support. Sini ada resistance. Sini ada resistance SSR. Bermula dia SSR. Lepas SSR, tengok. Oh, satu baris ni. Apa ada kat sini? Ada SSR, ada support lagi, support lagi. Ada lower low, ada QMTR, ada supply zone. Semuanya satu baris. So, standby je lah kat sini. Boleh? GJ. GJ mana ada? GU dah jalan. GU dah jalan. GU tengok dah jalan ke belum. Ha, GU adalah saya padam ni eh. GU ada QMTR tak? Yang ni dah jalan lah. Ha, ni QMTR kecil. Ha, lebih kurang macam ni lah eh? Ini left support, lower low, right support. Sampai sini balon lagi. Sini ada fake out. Ada fake out. Sell macam tu je. Eh? Okay. Boleh. Goal belum siap. UCF. UCF, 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 UCF. Tak ada. Tak ada. So, kalau tak ada setup, apa kita buat? Kalau tak ada setup, macam ni kita abaikan. Nah, maksudnya kita bukan entry guna. Walaupun ada setup QM level kat sini. Sorry. Setup QM. Sorry. Setup compression kat sini. Tapi kita bukan entry guna QMTR lah. Bukan entry guna QMTR. Tapi kita kalau nak entry juga guna setup lain lah. Nanti kita akan belajar lagi. UJ. UJ dah tengah terbang-terbang-terbang tu. Biar je lah. Kalau tak ada sell lah.
New Zealand JPY ada tak? QMTR, ah, ni banyak bang. Dulu itu ada kat sini QMTR. Bersepa-sepa. Kalau aku belajar QMTR dulu kan senang, dah lama dah. Alamak. Low, left support. Best tak best? Best tak QMTR? Cari M15 punya supply zone. Ah, ada supply zone kat sini. Imbah je lah. Okay lah. Maksudnya kita entry hanya guna setup je. Ada setup ke MTR? Yes, you cut monthly bang. Serius cakap, you cut monthly. Tapi stop loss besar sangat. Stop loss besar sangat. Ada ke MTR ke kita masuk? Tak ada ke MTR, tak payah masuk. Maksudnya kita just follow setup. Ni salah satu cara untuk disiplin. Ni naik atas ni, kalau naik atas ni dia pergi sini. Ni saya marking siap-siap lah. Takut tertinggal buas nanti kan. Jaga sini. Maksudnya just entry guna setup. Tak payah nak follow-follow signal orang. Tak payah nak apa semua. Just follow setup je. Senang. Tak ada masalah. Profit juga. Kalau dah MC juga. Profit juga. Macam ni tu ada New Zealand USD. Ada setup okey lah. Kadang masuk rezeki. Kan? Live support. Nanti belajar QMTR saya akan ajar. Dekat bab advance VIP. Macam mana nak validkan kau punya QMTR ni. Dia ada satu benda yang betul-betul valid. Kalau dia tak ada, benda tu jadi tak valid ataupun tak cantik. Tak cantik. Kalau ada benda lah tu, baru cantik. Memang kau boleh full margin kau-kau. Ataupun macam mana nak markingkan dia betul-betul. Apa lagi, Peh? You cut. Kejap. Mana yang tak ada QMTR tu, biar aja dulu. Tapi banyaklah seminggu QMTR boleh dapat. Siapa trade QMTR sini? QMTR seminggu boleh dapat 5-6 setup. 5-6 setup maksudnya yang profitable lah. Saya buka UCAT sekejap. InsyaAllah UCAT. Macam ni trade lagi senang. Kau tak pening kepala kan? Kalau tak, kau nak ukur sana. Ni nak naik atas lah. Ini nak apalah. Lala MC juga. Aduh. Pening kepala. Daripada kita MC susah-susah, baik kita MC senang-senang. Maksudnya kau tak payah pening kepala. Tapi kau MC, okey, apa hati lah. Tapi kau dah analisa susah-susah, lalas MC, lah tu yang jadi frust. Betul tak? Kan? Baik trade bodoh-bodoh je. Sebab kita nak senang-senang je. Kita nak trade senang-senang, santai. Yang penting apa? Yang penting withdraw. Itu je penting. CADJPY. Yang penting withdraw. Bukannya kau nak tunjuk terror sangat. Analisa betul market ni kau cakap kau lah. Tak payah. Janji kau boleh profit. Tengok daily kejap. Mana QMTR? Monthly. ni dia. Ta-ta-da. Tapi ini monthly bang Monthly, weekly. Sini ada significant resistance. Takpelah kita makin siap-siap. Ni ada significant resistance. Besar ni weekly. Siapa nak swing boleh lah. Sini ada QMTR. Supply zone dekat atas. Supply zone dekat atas. So makin siap-siap. Dekat sini. Makin siap-siap. Sini dia tengah buat fake out. Sini ada SR flip. Bila ada SR flip, sini jangan sell tau. Ini jangan sell. Sebab ni adalah zone FTR. Zone lorong cahaya. Ni adalah FTR. Dulu saya ajar FTR lah. Sekarang dah tak ajar dah. Ini lorong cahaya. Banyak benda lah saya punya skill ni. Macam-macam ada. Kau nak apa je semua dalam saya punya library. Lorong cahaya. Macam-macam cikgu masa ajar. Daripada dulu sampai sekarang tak habis-habis. Sini FTR. Jangan entry kat sini sell. Kau punya zone sell kat atasnya. Sini ada fake out. Dah ada fake out ni. R1, R2, R3 fake out. So cari buy dulu. Cari buy dulu. Ini fake out. Tapi ni weekly tau. Stop loss besar. So pandai-pandai lah. Cari buy dulu. Cari buy dulu. Pam sampai atas. Sampai atas kau sell. Ini kalau jadi setup ni weekly. Okay. Memang best lah. Okay. Boleh tak? Kita ada lagi 8 minit sebelum kelas kita habis. Besok tak ada kelas lah. Besok korang nak buat apa bang? Besok kau tak ada kelas, korang akan sendu bang. Hidup kau takkan sama kalau malam tanpa kelas. Bagaikan imagine kan.
you punya kelas tanpa CMS. Eh, kita dah nak habis lah, kita santai-santai je lah. AUDJPY, mana AUDJPY saya buka. Seorang mesti korang akan rindu cewa minor AUDJPY. Besok kita buat live trade lah, live trade. Siapa yang dalam VIP akan dapat signal live trade. AUDJPY. Oh yeah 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 yeah, AUDJPY daily H4 besar, daily besar sangat. Eh, hilang pula. Jauh lagi ni bang, AUDJPY jauh lagi. I'm a session with no break. Okay, dah nak habis eh. Kita dah nak habis, so kita just tenang-tenang saja, relax. So saya nak marking kat mana ni. Oh sini lah. Okay, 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 boleh. Tengok sekejap. H4. Okay, cantik. Dekat sini kita nak analisa sikit H1. Tengok apa ada kat dalam zone tu. KMTR dekat mana? KMTR, come on guys, show me up. Mana KMTR dia ni? Alah, tak nampak jelas lah. Atas ada tak? Atas pun ada lagi guys, so jaga-jaga eh. Kemungkinan atas eh. Kemungkinan dia boleh pergi atas ni. So kita adjust atas balik. Sebab sini ada KMTR, left support. Haa, sini. InsyaAllah. Ini first test, second test. So watching zone kat sini. Boleh? Macam mana nak join VIP? InsyaAllah saya akan bagi dalam minggu depan. Minggu depan saya akan bagi channel. Kita akan sambung kelas. Bestnya dalam VIP ni kita sambung kelas. Macam ni kau nak kena tunggu lagi minggu depan hari Sabtu. Tunggu depan lagi minggu depan. Rindu lah. Tapi yang kita akan sambung kelas dekat. Korang nak tanya soalan. Kalau VIP kau boleh tanya soalan masa tu juga, kita akan jawab. Ada technical assistant yang akan bantu korang lukis, yang akan share. Ada otak-otak yang akan bagi signal dekat mana. Share, show lah, okey lah. Eh, kalau sini kan kita trade seorang-seorang kan susah kan. So VIP nanti saya akan bagi eh. Sekejap, sini pun okey juga ni bang. Sini pun okey juga, tapi sikit lah ni. Dan sini mungkin dia akan jadi, tapi ni zone dia kecil je. Jaga. Sekejap saya check eh. Sini support, breakout, naik atas, turun bawah, turun bawah, naik atas, turun bawah. Okey lah, boleh lah. Tapi saya rasa dia akan naik atas. Kalau dia turun kat sini pun dia turun sikit saja. Besok dah perang eh. Besok dah reload. So malam ni tidur, tidur nyenyak-nyenyak, tidur cukup-cukup. Besok kita akan start berperang dengan market. Reload peluru cukup-cukup, siap-siap pagi-pagi. Kilatkan senapang sniper masing-masing. Kilatkan machine gun, mana ada machine gun, kilatkan machine gun. Siapa ada machine bomb, bomb yang besar-besar, sediakan, kilatkan. Bersihkan semua. Start besok sampai hari Jumaat kita akan berperang. Berperang. Okey. Okey, boleh tak? Ramai yang nak masuk VIP nanti. Relax. Tenang. Tak payah masuk VIP lah. Korang sendiri pun dah okey lah. Ada soalan last. Siapa ada soalan last? Sebab VIP tak settle lagi. Sebab saya kena combinekan, ataupun saya kena combinekan dulu dengan broker-broker yang, siapa-siapa broker yang nak bagi kita punya kan. Sebab itu hari saya dah janji, siapa yang masuk VIP Dia dapat macam-macam. Dapat cabutan bertuah, dapat group support, dapat group macam-macam, dapat sambung belajar lagi apa semua. Dapat semua benda lah. Bukan semua benda lah, dapat banyak-banyak, bagus lah. Apa syarat VIP dia simple je. Tak payah mahal-mahal, tak susah. Benda tu you trade, consider macam free juga lah. Sebab deposit je. Just deposit dalam $50 je kot. $50 deposit, you boleh trade duit tu. And then saya minta kat broker suruh bagi bonus lagi. Bagi bonus kat you. Bagi bonus. So happy lah eh? Happy. Semua win. Alright guys, lagi 2 minit guys.
Terima kasih ya. Hari ini kalau ada saya salah silap, salah silap terkasar bahasa, ada wakil broker, kalau ada palung efek, kalau ada pangai efek dalam ini, saya minta maaf segala provider. Kalau saya ada terguris bahasa, saya minta maaf. Gurau-gurau saja, yang baik datang dari Allah juga, yang jahat bukan yang tak baik datang daripada saya. So kita just monitor minggu depan punya, minggu depan punya signal. Harap-harap you all semua profit minggu depan. Jangan target, kalau boleh jangan target hari-hari visual lah. Maksudnya dapatkan profit untuk seminggu. Kita tengok minggu depan dengan berapa yang kita ada tu, berapa kita profit, berapa kita loss. Jangan nak full margin sangat, jangan nak. Kita tengoklah macam mana kita improve ke tak. So maksudnya kita santai-santai, trade kena santai tau. Jangan pressure, jangan tengah sibuk, tengah apa semua, tengah kelang kabut nak entry, jangan. Trade kena tenang, buat analisa tenang-tenang. Kalau nak tenang, trade cari QMTR je. Cari QMTR masuk, insyaAllah profit, boleh profit eh. Cari QMTR, tak ada setup ni, tak ada dekat pair ni, cari pair lain. Tak ada dekat pair lain, cari pair lain. Cari sampai jumpa, atau marking dulu, siap-siap marking dulu. Tak entry tak apa, kita lebih banyak menunggu. Terus terang, duit forex adalah untuk orang yang menunggu eh, menunggu. Siapa yang sabar, insyaAllah akan dapat duit forex, akan dapat profit. Tapi siapa yang tak sabar, yang cakap asyik nak tekan je, dia adalah seorang yang penderma. Mendermakan duitnya kepada broker. So win ratio lebih baik daripada orang yang sabar berbanding yang tak sabar. So kena banyak sabar, kena relax, kena tenang, tunggu setup, tunggu setup, tunggu setup, tunggu setup. Okay, dah 11:59. Terima kasih semua. Siapa-siapa yang tertinggal, kunci dah boleh keluar dah, pintu dah terbuka kat luar sana. Parking, tiket parking jangan lupa chop kat sini. Siapa yang chop tiket parking, kita boleh dapat diskaun. Mask jangan lupa pakai, beratur, jangan berebut. Siapa yang last nanti tutup pintu ni, kunci handphone siapa tertinggal, handphone jangan tinggal, kunci jangan tinggal dalam dewan kuliah kita hari ini. Ada yang nak tinggalkan pesanan, siapa nak tumpang naik Grab dengan saya. Hari ini saya tak bawa kereta, saya nak tumpang kereta you all. Keluar daripada dewan elok-elok, rapat-rapat. Dan siapa yang last tutup pintu. Terima kasih kerana sudi join saya punya kelas malam ni. Minggu depan kita akan sambung, minggu depan hari hari Sabtu dengan hari Ahad kita akan jumpa. Minggu depan kita akan belajar supply and supply and demand eh, supply and demand. Okey, dah pukul 12 malam, kena tidur awal besok sampai sekolah. Sila sekolah, siapa yang tak sekolah yang masih lagi PKPB, duduk kat rumah je lah. So siapa yang kerja, besok kerja. Hingga bertemu kembali video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.